بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu, pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saudara Abu Talhah selaku uh, mudir Baitul Salam dan semua warga kerjanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 11 hari bulan September 2022 bersamaan dengan 14 eh 14 hari bulan Safar 1444 kita teruskan bicara kita dalam buku nama dia Sunnahmu Amalanku. Buku ni berbentuk nota sebenarnya, nota nota catatan. Cuma beberapa perkara asas dalam amalan, amalan-amalan seharian ada masuk dalam ni. Alhamdulillah. Dia bukan semua. Sebab tu tajuk dia pun sunahmu amalanku. Maknanya sunah Nabi SAW amalan kita. Kita nak beramal dengan sunah yang diajar oleh Nabi SAW. Sebab beramal dengan sunah Nabi ni satu amalan yang mudah. Sapa so dia kata beramal dengan sunnah Nabi susah, maka sebenarnya dia tidak tahu, dia tidak faham apakah itu sunnah. Dan sebahagian orang ni jadi takut, bila sebut sunnah Nabi takut. Fobia dia dengan sunnah. Sebab apa agak-agak dia takut? Ha, ini kena jawab ni, sebab ini banyak hadiah ni tak habis ni rugi. Kenapa orang takut bila sebut sunnah Nabi, orang takut. Sebab besar sehingga tidak tertanggung. Nah, ada. Ada orang cakap oleh kerana sunnah Nabi ini berat. Berat. Jadi kita ambil hak tok ayah buat. Hak tok ayah tu ringan. Saya kata para para jemaah sekalian, itu adalah kata-kata orang yang tak nak beramal dengan sunnah. Dia lebih kepada dalam bahasa kalau di orang putih dia panggil dia tuduh pada Islam ni teroris. Orang yang tak nak beramal dengan sunnah dia kata sunnah tu berat. Sampai mereka tak boleh kita nak beramal sebab tak padan dengan kita. Para sahabat ya boleh beramal dengan sunnah. Kitanya kena ambil orang tua-tua buat. Jadi bila timbul kata-kata macam ni Anak pun cuba tengok dalam suasana dunia kita ni, tengok-tengok hak nabi aja paling banyak bacaan berapa? 100 je man qala subhanallah wa bihamdihi mi'ata marrah. Siapa dia kata subhanallah wa bihamdihi sambil-sambil dengar tu ikut selalu. Dia boleh pahala banyak dah. Ini kita amali. Siapa dia kata subhanallah wa bihamdihi mi'ata marrah 100 kali dihapuskan pahal dihapuskan dosa dia berapa sebanyak buih di lautan. Banyak. Tapi bila dia kita pergi yang tu ayah ni sampai perekat juta-juta, ribu-ribu kena pergi bertapa dalam gua. Sekarang ni kita tanya mana yang lebih berat? Bertapa gua ke hak Nabi aja? Ha, jadi kita kata itulah yang perlu diberi kefahaman kepada masyarakat supaya masyarakat ini tidak di apa di dibuat unanya oleh orang. Jadi apa yang unanyanya? Dia kata ikut sunnah ni berat. Dia kata apa yang beratnya sunnah? Ha, satu lagi, ada satu lagi sebab. Bila sebut sunnah ni orang takut. Tahu-tahu muslim takut. Ha oh, ni kita bagi Abu Mahdi jawab. Ha kenapa? Haa, orang salah guna ayat. Saya nak ikut sunnah ni. Ha ikut sunnah. Jadi oleh kerana Nabi kawin ramai kita kena kawin. Ha tu orang ni muslim yang tak setuju Nabi Bila sebut sunnah ni dia takut situ. Haa, sebab yang menakutkan kita ni orang salah guna salah guna hujah tadi. Hujah tu salah menggunakan hujah yang karut menyebabkan orang pobia dengan sunnah. Jadi para jemaah sekalian, bila kita sebut kitab kita ni sunnahmu amalanku, maknanya itulah satu perkara yang cukup simple, yang cukup mudah, tidak ada perkara yang berat dalam kita beramal dengan apa yang ditinggal oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah kata? Tak. Ha, maka uh, Ana pun tulis satu kata-kata Nah, ni kata-kata hak -kata kita ni hasil daripada kita belajar hadis timbullah satu moto ataupun ucapan yang mudah beramal dengan sunnah hati tenang pahala confirm. Ada ulasan dalam dalam tajuk kita ni beramal dengan sunnah hati tenang pahala confirm. Sebab apa? Kalau nak jawab. Tak? Ini adalah kawan kita ni. Ha. Kena cakap belakang ni tak boleh. Tak boleh. Bila kita kata beramal dengan sunnah, ini moto yang kita nak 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 viralkan kepada masyarakat untuk menghilangkan fobia dia kepada takut pada sunnah. Nanti kita kata beramal dengan sunnah, hati tenang, pahala confirm. Apa dia maksud? Ya. Yeah. jawapan dia, dia kata syarat kabul amal tu dua, ikhlas dan ikut sunnah. Jawapan tu betul. Cuma kita nak fokus kepada tajuk kita ni. Beramal dengan sunnah ni, hati tenang pahala confirm. Sallallahu alaihi wasallam buat. Jadi kalau orang tanya pun kita tak takut. Awak ambil di mana? Ini sanak dia. Daripada Abi Hurairah dikeluarkan oleh Al-Bani Al Imam Bukhari Tirmizi jadi kita ada sana tapi kalau kita tak ambil orang sana kita kata apa mau ambil mana ni orang tu bui siapa dia bui ala dia pun duk kepala tak ingat siapa dia dah bui ni nah, nah. anak sendiri terima satu sanak. nak dengar cerita ha nah, cerita hari ni menarik ni kita bui sana pula waktu anak naik naik uh, kapal terbang dari kota baru nak pergi ke Beijing kau dia kuala -kuala Saya duduk sebelah dengan Allah Irham, Tuan Guru Haji Husin, pondok lubuk tapah. nah, kan Haji Husin. Anak dia duduk di Husin tu. Dia kata anak nak ajar antara satu bacaan. Bacaan simple ya. Lebih kepada zikir. Dia kata balik ni bacaan. Dia kata anak terima. Dia terima bacaan ni daripada Tuk Guru dia ketika naik bas. Daripada Mekah nak pergi Madinah. Kata Tok Guru lagi tu. Tok Guru dia terima dia atas unta. Waktu perjalanan dari Mekah nak pergi Madinah. Jadi anak hari ni, siapa dia nak terima sanak ni, kena naik jet dah lah. <guluh> Paling tidak kalau, kalau, KB Kota Kuala Lumpur ni, kapal terbiar kecil dah. Kalau nak terima ni, kena naik bisnes kelah ke depan, boleh lah. Boleh. Kita okay. kata, mana dah, dia, dia naik Tok Guru dia atas unta. Tok Guru dia wih dia atas bas. Dia wih kanan atas kapal terbang Kota Baru Kuala Lumpur. Jadi kita nak wih ni, Kali-kali kalau lupa jedah kalau kalau lupa jedah naik habis nahlah dah ke belakang, belakang tak, tak apa nak bujuk juga tu. Eh sini cerita selingan. Maknanya bila kita kata beramal dengan sunnah, hati tenang. Sebab apa hati tenang? Sebab yang kita buat ini mari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat saya ni tak apa tenang. Berlaku kes. Bila anak beri kepada dia kitab uh, zikir pagi petang tu. Mana tu? Uh, zikir pagi petang yang yang telaga biru tu. Kita nak tunjuk contoh. Dia kata macam tak berapa cukup garam. Kok <tuk> eh? <tuk> tak apa cukup garam dia kata. Sebab baca zikir ni kat sekadar ada oh, ya hak nabi buat, nabi buat, terbai atas hangi pun tidak, naik at, jalan atas air pun tidak. Jadi kurang. Dia pergi jumpa dengan tok ayuh mana tahu di tempat dia, boleh zikir hak kuat. Akhir sekali dia sakit, orang panggil gila isim. Masuk hospital dua minggu kena ikat. Kalau tidak dia mengamuk. Panah tengok orang nak tengok nak. Kalau bawa kereta nak, nak langgar orang macam-macam dia punya dia punya penyakit. Bila dia sihat molek saya pergi ziarah dia. Dia kata Abu Anas minta maaf lah. Saya ni sebenarnya overdose. Kata apa overdose? Sebab saya rasa macam kecil ya hok ustaz ajar ni zikir pagi petang, zikir perisa muslim ni macam tak kuat. Dia pergi jumpa orang tok guru dia kuat lagi. Hak pawa maknanya baca zikir ni kalau tembok pun tak meletup. Ha, tetak tak lu. Jadi gila isim. Dia sendiri mengaku dia kata oh bodoh lah saya ni ustaz, tak ada apa dah. Lepas tu kita balik semula aku zikir ni lah. Sesama masalah. Itu je masalah kita. Jadi kita kata bila kita kata beramal dengan sunnah, hati tenang. Sebab apa kita tenang? Sebab semua bacaan kita ada sandaran. Daripada Nabi SAW dengan sanaknya, daripada Imam Bukhari, Imam Mutermizi imam-imam uh, lain contohnya Ibnu Sunni dalam kitab dia Amalul Yau mana kita rasa senang sedap hati sebab ambil mana ni habis macam mana awak boleh confirm pahala ha ah, ni pun ada orang yang pertikai juga itu kita jawab lah hari ni saya bukan saya yang confirm pahala yang janji pahala itu siapa wa ma anil hawa in huwa illa Wahyu Yuhad, Nabi SAW yang bercakap tidak dengan hawa nafsu, dia ikut wahyu Dia yang kata, siapa dia baca zikir ni boleh sekian Siapa dia buat macam ni boleh sekian Kenapa kita kata tak pandai nak confirm? Yang kita berani confirm orang tu kata, siapa dia baca zikir ni nah, Pada awal tahun dia tidak akan mati tahun tu Banyak ni Siapa dia baca ni Orang tak nampak dia, wajah Al-Nambai ni IDM contohnya Maka kita mengatakan itu orang kata tapi orang itu bukannya ada otoriti. Bukan ada kuasa untuk menyatakan pahala ni, pahala ni sebab yang boleh menyatakan pahala itu pahala ini iaitulah Nabi SAW yang ada wahyu daripada Allah. Sebab itu kita tak boleh nak mensyurga atau menerakakan orang. Tak boleh. Masyarakat kita ni bila ada orang mati, ah, anak syurga, ahli syurga. Dia mudah benar bagi syurga orang. Neraka pun kadang-kadang nyebu juga. Nah. Kita kata tak boleh. Sebab yang tahu benda gaib tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah wahyukan kepada dia. Bukan semua gaib. Maknanya orang ni mati ahli syurga. Sahabat-sahabat ni radhiyallahu anhu ahli syurga. Berapa orang ke? Kan? Berapa orang sahabat? Di antara sahabat yang paling masyhur dia dia panggil al-Abash al-Asyarah. 10 orang sahabat yang dijamin syurga. Jadi ada lagi sahabat lain, sahabat lain yang yang tidak disebut dalam 10 itu. Cuma kenapa jadi 10 orang itu masyhur? Sebab yang 10 orang itu, itu yang disebut dalam satu hadis. Ha, jadi sebut satu hadis. Maka jadi 10 orang. Hari ini kita dah faham dah. Makna beramal dengan sunnah hati tenang. Pahala confirm. Boleh faham dah? Maksud dia. Ha, jadi bukan saya yang confirm. Yang kita confirmnya Nabi SAW yang beritahu kepada kita dengan sanak yang sahih. Yang telah disebut oleh para ulama hadis mengatakan hadis ini sahih beramal dengan dia boleh pahala sekian-sekian. Kita kata confirm lah tu sebab Nabi yang bagi tahu. Ha, uh, barulah kita baru kita nampak. Baru kita nampak oh begini dia punya peraturan, ini dia punya perjalanan. Alhamdulillah. Baiklah, uh, ni gambar kita nak cinta Nabi SAW ni. Uh, patut tajuk cinta Nabi ni, <laughs> bulan lepas baru orang cinta. Ni tak masuk waktu lagi dia kata ni. Baik. Bila kita sebut, sebut makna sunnah. Uh, apa dia definisi sunnah? Dalam buku ni ada dah ni. Cuma saya kata oleh kerana buku ni ada di tangan tuan-tuan. Baca je lah. Yang saya nak cerita ni ada tambahan lagi. Dalam dalam kitab. Kalau nak baca kitab ni. Alhamdulillah Anah dah khatam daripada awal sampai ke akhir. Coba tengok dalam YouTube. Halakah Abu Anas Madani. Tajuk dia ni sunnah mu'amalanku. Kita khatam di masjid Macang. Sebanyak 40 siri ke apa-apa. Uh, panjang sebab dia syarah. Bila syarah dia jadi panjang lalu. Tuan, Tuan tengok dah di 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 YouTube tu ditulis dia Halaqah Abu Anas. Halaqah Abu Anas. Ha. Dalam tu Abu Anas Madani tengok dia punya playlist. Ah ha, cari sunahmu amalanku. Jumpa dah. Jumpa dah link tu. Cari. Alhamdulillah. Uh, sahabat kita yang jaga admin ni dia ber, bekerja sungguh dia susun kitab-kitab yang dibaca tu dalam pelilis yang lengkap ha, nama kita kemudian berapa siri yang ada tu kita kata jazakumullahu khairah jazahumullahu khairah, sahabat-sahabat yang bekerja tu ha tengok ada 52 siri kuliah sunnah muamalahku kalau nak kira hak dia betulnya 42 siri 42 siri ni 42 kuliah. Buku kecil ni 42 minggu kita kuliah. Alhamdulillah. Kena sabarlah kadang-kadang 2 tahun, kadang-kadang setahun. -kadang ada ada yang kita minhajul qasidin yang kita belajar di ya ta'lim dulu 6 tahun tak silap. Itu pun habis musim Covid pun ni. Tak ada kerja nak pergi, kita baca ya dia dalam online khatam lah kita. Alhamdulillah. Baik pada jemaah sekalian, Uh, pengertian sunnah, kalau kita kata kita ni ahlus sunnah, kita semua ni pengikut siapa? Kita ni semua ni pengikut siapa? Ahlus sunnah wal jamaah. Apa mana sunnah? jadi uh, setengah orang ni bila kata ahlus sunnah wal jamaah, eh tak cukup lagi tu kena tambah. Kena tambah apa lagi? Dah ahlus sunnah, ahlus sunnah. Sekarang ni kita nak faham sunnah tu apa dia sunnah? Sunnah menurut bahasa ialah jalan yang dilalui. Tak kira jalan tu baik atau tak baik, dia panggil sunnah. Ha, dia panggil sunnah. Kan dalam hadis Nabi sebut, Man sanna sunnatan hasanatan. Siapa dia buat satu jalan yang baik. Dia boleh pahala. Dalam hadis lain, Man sanna sunnatan sayyiatan. Siapa dia buat jalan yang tak baik. Menjadi penganjur. Pelopor pada benda yang tak baik. Maka dia boleh dosa. Semua dosa orang yang buat, dia jadi, dia tanggung berlaku. Itu makna sunnah, makna jalan. Sama ada yang baik atau tak baik, juga suatu adat yang telah dibiasakan walaupun tak baik itu dipanggil sunnah ha, dia sunnatul jahiliyah huh? uh, dalam hadis nabi sebut la tat la, sanan ada kata sanan sanan itu sunnah lah muak ikut gaya perjalanan orang yang sebelum kamu siapa dia uh, yahudi dengan nasara tu kalau masuk dalam lubang dok sekalipun kamu akan ikut kita tak letak gambar dok sini. Kalau tengok tok gambar baru comel. Dok ni pelik dia. Dia macam biawak, upah dia. Tapi dia bukan biawak, dia baik. Biawak ni makan benda-benda kotor. Dok ni dia makan sayur. Ha, itu pelik dia. Dan kalau kita pegang dia, kita tak rasa jijik. Tak rasa kotor. Sebab itu kita boleh makan. Dok ni, siapa dia di kalangan kita yang pernah merasa dok? Dok juga? Ha, tak ada orang yang pernah makan? Oh rugi lah. Tak makan dok ke? Tak makan? Okay. Masya Allah. Tabarakallah. siap cerita lain lah. Saya kata kita nak cerita. So soalan saya sekarang ni. Siapa dia makan dok ya dulu. Soalan makan dok. Aha. Eh. Ah, nanti ya. Nanti ada kuliah lagi kita cari dok. Masuk sini baru lagi sama. Karena dulu mula-mula sampai Madinah tu. Masa tu khilaf. Tanah haram Madinah. Universiti mana masuk dalam tanah haram ke tidak? Kerana khilah nak menentukan tanah haram tu di di belakang Bukit Uhud tu, Jabal Saur. Dekat mana? Kesan besar tu. Jadi, lejenah yang pertama kata, Madinah tu, uh, universiti, uh, tanah haram tu dekat Wadi Aqiq. Kalau Zerah Madinah, kan ada Wadi depan tu. Wadi Aqiq tu sepat dekat tu ya. Mana UIM tu, uh, sudah di luar. Pasal tu, pokok-pokok, jaga-jaga arah tu, dia tengok, dok, dia berhenti, kata dia kejar. Pelajar kita tumpang sama. Tu payah kejar juga. Boleh. Ha, jadi boleh dok ni tak panjang kita sembelih pagi tengah hari baru dia mati. Ha, dia lama hidup dia. Ha. Ya. Kemudian dibuat su. Memang lah. su tu. Ha. Oh, lovely idea bagi. <laughs> kata apa? Ha. Dok. Kemudian mari lejnah yang kedua ni dia tahqiq balik lah. Like, UIM masuk dalam tanah haram Madinah. Habis dok kita makan tu lagu mana tak <laughs> tahu. Itu tu istighfar lah. Masa tu istihak istihak lejnah. Baik. Kata di para ulama, kenapa Nabi bayangkan dengan kamu ikut gaya hidup orang kafir ini, sejengkal si demi sejengkal, si sibran bi sibrin, zira'an bi zira', sehasta sehasta, kalau mereka masuk dalam lubang dok, pun kamu akan ikut. Sebab lubang dok ni lubang berliku. Dia masuk ikut ni, dia keluar belah sana. Ha, dia punya dia punya dok lubang dia tu. Comel. Itu orang tengok ya dalam YouTube, cari lubang dok. Keluar. Memang, memang bijaklah dok ni. Sebab tu kita kena makan dia. Artinya, umat Islam ni akan ikut sedikit demi sedikit, satu demi satu. Bila mari zaman kita hari ni, dia panggil zaman globalisasi. Zaman apa ni? Globalisasi. Betul tak? Zaman kita ni zaman globalisasi kan? Apa makna globalisasi? Globalisasi mana apa? Lama tak sebut kali, tak ingat dah dia ni. Dunia tanpa sempadan. Itu satu jawapan. Globalisasi apa? Tak tahu. Ini alik ni. Globalisasi mana apa? Hak tu lah juga jawab ya. Ni? Globalisasi. Ha, tulis jawapan. Nampak macam tak apa nak jawab. Tulis jawapan dia. Makna globalisasi yang ditarifkan, yang didefinisikan oleh Syekh Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Sami Atubi Uzunaya, saya dengar dengan telinga saya sendiri live ketika dia datang ke Universiti Malaya beberapa puluh tahun dulu. Masa tu ada seminar antarabangsa tentang kepimpinan Islam apa benda. Tengoklah. Budak-budak pelakon ni tak apa ingat ni. Jadi masa tu anda balik cuti, orang ajak pergi UM ada seminar. Bila Dr Wahbah kata, "Aku nak bagi kamu definisi tarikh globalisasi, kita ni buka pen selalu." Nak nak catat ni, nak ambil nak ambil sanak ni daripada Syekh Tarif. bukan bukar ke tu Nah, Syekh kata apa? Globalisasi ni maknanya orang putih, orang barat nak suruh kita buat apa yang dia buat. Dia nak suruh kita pakai apa yang dia pakai. Nak suruh dia maka, kita makan apa yang dia makan. Kita boleh letak pen pakai tak tulis. Ingat selalu. Pakai ingat selalu. Dalam, dalam kepala. Ingat. Globalisasi. Sekarang ni, Juhra lubang dab yang dibuat oleh barat. Kita masuk tak masuk? masuk habis. Masuk habis. Pakaian. Awak pergilah di mana ujung dunia sekarang ni. Di kampung ke, di bandar ke, di tempat orang asli ke, sama dengan UK, sama dengan New York, sama dengan apa ni, berapa di atas dunia ni. Sama pakaian. Itu sudah berjaya. Ha. Makanan, sama. Cuba bawa balik anak atas kereta. Nah, oh ni, kat depan ni ada orang jual pulut ni. Pulut lepah ke, pulut dakak ke tak. Agak-agak bangun ke budak tidur. Tak bangun. Tapi kalau bangun, bangun tengok tu. Kepala orang tua kat depan tu. Ha, kedai ayam kan kepala orang tua tu. Oh, celek mata selalu. Abah beritik. Yang masalahnya. Ni, waktu masa tu saya pergi ke ada restoran Malaysia dekat depan Kaabah. Atas sepuah tu. Tengok dalam, dalam menu dia. Hot dog. Kata mu makan bukan di Mekah dia dok makan okay. makan okay, juga kita makan hot dok makan makan okay, juga tak ada aku nak no. nah kadang-kadang kita boleh lah sudah-sudah balik kuliah abah beti sejak nak pergi beli hot dok abah kata aku dua butir abah dia tu lebah baru sudah kuliah ni makan hot dok kita kata subhanallah nah kita kalau dok mari depan tangga kita kita samuk tepat ni makan ni macam mana maknanya mughaffalin kata oh. Dan kalau Ibnu Jauzi tulis, tulis tulis apa ulama dulu tulis akhbarul hamqa wal mughaffalin ni apa khabar-khabar orang yang tak cerdik dengan orang yang lalai ni. Maknanya mughaffal kita sampai baik nama-nama yang haram itu najis moral itu dimasukkan ke dalam kedai-kedai umat Islam, dalam kampung, dalam bandar, bahkan restoran depan Kaabah pun ada. Kita kata apa benda ni? Bukankah itu apa ni? Juhra Dabbin, cara kita. Tukar je nama kepada benda yang halal. Kenapa nak letak kekalkan nama benda orang tak makan tu? Eh, definisi sunnah pun tak habis lagi kita ni. Baik. Definisi menurut sunnah, menurut istilah ahli hadis, semua perkara perkataan yang dipindahkan, semua perkara yang dipindah ke mana, diambil nukilah. Daripada Nabi SAW, sama ada perkataan, perbuatan, ataupun takrir. Apa makna takrir? Penetapan persetujuan. Mana sahabat buat depan Nabi, dia Nabi kita setuju. maka itu dia panggil sunnah. Ada yang duduk jauh, tak nampak, tak nampak slide ni. Kita duduk suka sini ya. Uh, coba tengok uh, muka surat X. Berapa dia akan okay, baca lagi tu? X, I, Dalam buku ni, buka-buka. Uh, ada yang belum ada buku? Ada. Baik. Ha, tengok dalam dalam tu ha, sudah ada dia punya definisi tu ada. Ha, ada ada. Jadi ulama hadis kata makna sunnah itu segala perkara yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui perkataan perbuatan ataupun takrir. Takrir mana hak Nabi kita setuju. Contohnya contoh takrir ni ada sahabat dia makan dok depan Nabi Cerita dok hari ini Saya kena cari sungguh kenapa. Bila dia makan depan Nabi Nabi tak makan Jadi sahabat terkejut Rasulullah haram ke? Nabi kata, tak Aku tak biasa makan Jadi Kita kalau benda kita tak biasa, tak boleh nak marah Ada kawan saya duduk Ngaji Marino, sapa habis Tak boleh minum laban Yogat, tak boleh minum, dia kata tak sedap kita pula kalau tak minum ya lok yoga tak kita rasa tak tak puas hati dah kita ni. Dia tak leh minum. Ada tak leh makan buah kurma sampai hari ni pun ada. Ha, dia kata kata apa mas? Dia tak leh nak kata. Jadi Nabi kata aku tak makan dok sebab tak biasa di tempat aku orang Mekah tidak tidak popular dengan dok. Ha. Itu dia panggil takhrir. Mana Nabi kita tengok, Nabi tak larang. Itu mana Nabi kita memperakui. Banyak lagi lah contoh-contoh lain. Kita pun bukannya kuliah ulum hadis hari ini. Ketuliah kita nak nak tahu sunnah muamalanku. Ulama hadis menetapkan bahawa pengertian yang demikian sama dengan makna hadis. Sunnah dengan hadis itu sama. Jadi bagi maknanya pengertian hadis, uh, hadis sendiri dengan makna bahasa dengan tak cukup lah. Kesimpulannya, hadis ialah segala ucapan Nabi SAW. Yang Nabi kita bersabda, Qala SAW, Nabi bersabda itu yang paling tinggi lah. Hak Nabi kita bagi tahu. Segala perbuatan yang Nabi kita buat. Kadang-kadang Nabi buat, dia beri arhan pula. Nabi kata, dia, bila Nabi salat, dia kata, wasallu kamara itu muni usalli. Mu salat seperti mu tengok aku salat. Bila Nabi pergi haji, Nabi kata apa? Khuzu'ani manasikaku. Mu ambil haji mu tu, mengikut apa yang aku buat. Ataupun keadaan, ahwalun Nabi SAW. Bagaimana Nabi kita tidur, dia tidur sebelah, sebelah kanan, atas atas pipi ke ni macam tidur banyak dalam kubur tu. Ah ha, tu gaya tidur Nabi. Nabi kita makan. Dia makan dengan apa? Makan dengan tangan kanan. Boleh ke makan tangan kiri? Kalau Nabi tak larang boleh tapi oleh kerana ada larangan Nabi kata uh, makan dengan tangan kanan jangan makan dengan tangan kiri fa inna syaitan kerana syaitan makan tangan kiri. Jadi kita tak boleh makan tangan kiri sebab Nabi kita larang. Tapi ada ke Nabi kita larang makan dengan sudu? Ha. Kalau Cina dia makan dengan kayu. Apa nama ni? ni. Allah, bila sebut cerita kayu ni, kita cerita ingat masa anda pergi melawat Cina dulu. Tadi lah, sambut cerita di Usai tadi. Kita ni belajar lah nak kepik ambil makanan ni, cocok leka, tak lekap, cocok tak lekap. Hmm. Mari budak pelayar Hok kedai ni, dia minta, ingat ke nak, nak daurah sikit nak ajar cara makan ni. Dia pergi kayu tu, Pong, dia cocok atas roti tu. Ha, dia pegang Alah oh, kata tak cerdiknya kita, kau duk kepik. Bila bila kita cocok atas roti, terlekatlah sini. Pakai ambil makan dia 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 pula, dia tak makan. Alah oh, kata tadi, buat kita ni kak, ada benda kita kena cerdik. Tujuan kepik ke, tujuan kita uh, pacok pacak ke, tujuannya nak ambil ke mulut. Mu buat lagu mana pasal kau siapa? Ya. <laughs> dia. <laughs> Itu dia dia dia, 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 dia panggil matlamat menghalalkan cara dalam bab makan minum lah adalah bak nak buat apa ni bak harta ha, dosa halahara, tak boleh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam semua keadaan dia menjadi sunnah. Nah, tapi kita akan bagi pula lepas pada ni. Maka masuk dalam kemertian keadaannya segala yang diriwayatkan dalam buku sejarah seperti hal kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, tempat tinggal dia dan segala pertalian semua ini termasuk dalam perkara dia panggil sunnah Cuma para jemaah sekalian kita kena ingat sunnah tu terbagi kepada dua pula. Satu dia panggil sunnah tashri'iyah. Ha, nah, ini yang kita duduk di sini. Satu dia panggil sunnah tashri'iyah. Tulis ni. Lepas ni nak tanya, nak tanya ni. Hmm. Mana sunnah perundangan. Kalau Nabi kita bagi tahu siapa dia buat ni. Dan Nabi suruh buat macam ni. Itu dia panggil sunnah perundangan. Yang ni, confirm boleh pahala. Kalau kita buat. Satu lagi dia panggil sunnah jibili. Sunnah kehidupan sebagai seorang manusia. Nabi kita makan. Nabi suka makan apa? Dia makan roti. Ya. Kalau makan kambing, dia suka makan katif. Bahu tu. Sedap daging situ. Ha. Nah. Oh. Kalau pergi makan, dia panggil menatai. Kedah menatai tu. Men menata. Orang okay, baca sebenarnya, baca apa? Mek. Eh? Min tapi kita orang Kelantan ni M E N E menatah lalu lah, pakai menateh. Ha. Dia pun makan pun makan lembu kan menateh. Oh kalau pergi makan situ. Kita masuk sekali pakai unduk unduk ke belakang selalu lah. Besar ni 400 boleh makan sekampung. Apa apa makan. Dia kata kawan-kawan kita dia kata ustaz kena terah agak sekali. Kata tak apalah dalam sejarah hidup ni biar ada rasa juga. Tapi bimbang juga. Sebab bimbang kepada ayat latus Alun yauma izin anin naim. Allah kamu kamu akan ditanya dengan nikmat yang Tuhan bagi di akhirat esok. Memakai besar ni 400 orang. Kalau memakai sekampung cukup. Nampak 400 400 ringgit tu boleh makan satu satu uh, satu keluarga kita boleh makan. Tapi tak apalah. Dah orang banyak duit silakan saya tak pertikai tu. Cuma kalau nak ajak pula tu kita fikirlah nak pergi ke tak segitu. Waktu pergi ke Jepun dulu. Di ke Jepun. Uh, ada sahabat kata ustaz kena try kat sini sikit. Sushi. Dia kata daging ni ni kita letak atas lidah terpakai tak kunyah. Dia laru gitu ya. Enggak kita pun muka takut takutnya tipu doh, Ya. Takut nampak tak cerdik kita ni. Kata teras. Dia ambil. Letak tu. Eh, kena kunyah juga. <laughs> dia bukannya air batu. <laughs> oh lah Nanti lah. Aku tak cerita banyak ni. Nak pergi ke sunnah Nabi SAW. Mana Nabi kita SAW. Dia tidak larang makan dengan dengan gerfu, makan dengan dengan uh, kayu. Yang Nabi larang makan dengan tangan kiri. Nah, itu tak boleh. Ada satu seminar persidangan antarabangsa. Saya tak sebut nama universiti. Jadi anak ni pergi, dia suruh bentang tajuk kepentingan pengajian ilmu turas di Malaysia. Kita betul, betul. Waktu duduk makan di meja pula dengan profesor-profesor ni, kita ni tarak al-fakir ya. Makan dengan sudu lah kita pun, takut nampak Oh lah, nak makan yang tangan ke, nak cari pak pasu tangan pula, Pakai makan sudu. Dia apa perli? Dia kata orang pun makan dengan sudu. Oh, kata. Ay, sedap juga ayat dia buih. Jadi ya, anak pun kata dia ni cari pasal profesor ni. Dia apa, orang besar-besar Dia orga, orga besar -besar. tidak dimakan dengan dia, kalau protokol, gerpu kanan ni, sudu. Tak ingat ada kita, tak ajar mengaji kan ni? Gerpu kiri. Pisau, pisau. Bisa kan? jadi cocok mana ni? Ha tu Dia makan kot ni. Kita kata tak ada dalam hadis Nabi makan. Nabi larang makan dengan garpu ke, makan dengan kayu. Kok Nabi larang makan dengan tangan kiri. Fa inna syaitan yakulu bisima yang makan tangan kiri tu syaitan. Dia pakai senyap. Kawan kita sebelah ni cuek-cuek dia tu. Seluruh kisah nyanyi ke profesor. tu. Uh, kata dia kasi aku sangat kata cari pasar pagi ni. Ha, uh, kita kita bukan macam. Tu. Maknanya makna hak nabi salah ada orang, orang sebut tak nabi dia makan kurma ya memang nabi dia makan dengan tiga jari tapi dia makan buah kurma tak okey lah makan buah kurma nak cekok gini dengan tiga jari sesuai lah tu tapi kalau makan nasi tiga jari pas gelak tak habis boleh makan nasi dengan tiga jari ya eh? boleh lah tapi agak lama cakap menunggu lagi tu kena lima maknanya kita dalam baksunah sunnah jibili dalam masalah makan minum yang tidak ada tashrik, perundangan, tak apa kita boleh makan. Nak makan apa saja. Nabi makan roti, kita makan nasi. Tidak bercanggah. Yang pentingnya, makan jangan banyak. Makan baca bismillah, makan dengan tangan kanan. Itu itu dia panggil sunnah Nabi SAW. Sama juga dalam masalah pakaian. Sekarang ni kita duduk sibuk. Pakai jubah ni, sunnah ke tidak? Pakai serban, sunnah ke tidak? Ha. Eh, dia kata Nabi pakai. Kita tak pertikai sebab memang ada dalam hadis Nabi pakai serban. Tapi adakah dalil ada hadis yang saya Nabi SAW kata siapa dia pakai serban boleh pahala sekian-sekian. Kalau ada pun hadis yang dipertikai itu ada. Sekali solat dengan tak pakai serban dengan pakai serban beza berapa puluh kali? Eh, 70 ke berapa kali? Pahos kayak hak siwak satu. Kita mengatakan oleh kerana tidak ada dalil sahih yang menyebut demikian, tapi untuk kita pakai, kerana Nabi pakai, kita berniat kerana ikut Nabi boleh pahala. Kenapa awak makan ni? Nabi suka makan ni. Saya suka makan ni. Ikut Nabi. InsyaAllah kita dapat pahala walaupun dia panggil sunnah jibili mana pakaian. Sebab apa kita kata pakaian tu satu kebiasaan. Sebab kalau kita tengok, tengok tak dalam cerita-cerita Arab. Drama Arab tu. Cerita Nabi, tengok. Tengok dia, tengok hantu. Wah, ya buat ni. Cerita Nabi tengok. Abu Jahal pakai macam mana? Ha, tengok. Abu Jahal pakai jubah. Serban dia besar juga. Sebab orang tu kalau naik serban dia kecil-kecil, dia -kecil, ni yang apa ni tak kuat ikat dia naik kuda. Tercabut kuda. Maka kita mengatakan dalam masa ini kita kena bersikap wasati. Kalau ada hadis sahih yang menyebut maka dia jadi satu sunnah yang yang tasyri'i. Kalau tidak dia akan jadi satu sunnah berbentuk jibili tapi berpahala dengan sebab kita niat ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Jadi kita ni pakai belakang sebab tu kita boleh cakap. Nah. Ha tak ajar saya tak ajar pakai topi. Nah, kalau orang bagi pun ambil saja tak pakai. Sebab tidak biasa. Macam Nabi tak pakai dok adillah. <laughs> tapi kalau baca dari kita lama jangan main. Dalam kita kita tua, kita kita jawi lama dia panggil cepiau. Cepiau ni nak dengar kata saya dengar. Termasuk dalam perkara yang kena kena istighfar kalau pakai cepiau. Sebab masa dia tulis kita tu, yang pakai cepiau ni penjajah. Orang putih, pakai yang orang barat. Siapa dia ikut mantas biha habis kaum ah, jangan ada hadir dia kemah. Siapa dia ikut perbuatan kaum, dia juga. tapi beliau kena, masa sudah berubah, topi ni tidak lagi jadi satu pakai orang putih. Tu arah yang jaga Kaabah pun pakai topi. Nah, nah, jadi kita boleh pakai topi juga lah. Cuma bagi bagi setiap orang tu ada ada cara sendiri. Saya sendiri saya tak tak pakai. Piyah kita pakai, tapi topi kita tak pakai. Hmm. Baiklah. Para jemaah sekalian itu definisi jelas. Kemudian kita pergi kepada tengok faedah mengamalkan sunnah baru masuk nombor satu. Tengok dalam kitab ni. Siapa ada kitab sunnah mengamalkan Mu buka muka surat satu. Ya muka surat bab satu, bab satu. Bab yang pertama, faedah beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, anda nak ringkaskan. Mahabbatullah di abdil mukmin. Siapa dia beramal dengan sunnah Nabi, orang itu akan mendapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Allah sayang kepada dia. Sebab Tuhan kata, wama ma taqarraba ilayya bi syai' ma ma taqarraba abdi bi syai'." Tidak ada seorang yang menghampirkan diri kepada aku dengan sesuatu lebih daripada dia beramal apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita dah. Siapa dia nak suruh Tuhan saya? Nak ke tidak kita? Beramal dengan apa yang yang diperdukan oleh Allah Azza wa Jalla. Amal yang perdu lah amal yang paling, yang paling utama. Cuma kita kadang-kadang, kita lebih besar hak sunat daripada hak perdu. Berlaku ke tidak benar ni? Contoh, bila? Ramadan ha, macam mana contoh dia tu? Silakan. Kuat sikit. Bui perlu lagi kita minum air boleh-boleh dengar jawapan orang Hmm. Ana jumpa dengan seorang semangat. Dia kata, "Ustaz, ana alhamdulillah tahun ni gaya Ramadan tahun ni tak miss tarawih. Setiap malam." Kata siapa sudah kau separuh jalan? Sudah. Oh, gerak dia pergi. Kita apa konsep? Hak semaya Zuhur Asa tu lagu mana? Ah rumah lah tu. Kita kata subhanallah. Terawih hak sunat. Kalau buat seorang di rumah pun sah. Tapi dia jaga betul-betul. Tapi solat fardu, asmaya sendiri. Kita kata besar hak sunat ke besar hak, hak, fardu? Nah, jadi dua-dua kena besarkan. Jadi itu yang kadang-kadang kita. Ada satu senarai yang saya keluar di beberapa tahun yang lepas dalam bulan Ramadan dulu. Tajuk dia, tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube ada. Tajuk dia, beberapa perkara ajaib di bulan Ramadan. Tak silap saya sempat kumpul 40 perkara. Tak silap. 40 perkara pelik di bulan Ramadan. Jaga solat sunat, tak jaga solat fardu. Ha. Puasa, tak semaya. Ada juga. Lah kita. Dia puasa, tak semaya. Lepas tu, tahun tu ada satu fenomena. Tak tahu mari mana budak-budak perempuan ni. Dia tak ada di video. Di Facebook dia. Dia kata, Alhamdulillah, geng-geng -gen dia hari ni berbuka puasa di bar kata bahagian pening belakang tu tak secara orang. Baik, kita bagi kepada faedah yang kedua. Al muhafazah 'ala an nawafil, Al nawafil menjaga amalan sunat boleh menampal kekurangan amalan fardu kita. Banyak hadis ni, ada hadis Nabi SAW panjang, tuan-tuan boleh tengok dalam buku ni. Dalam buku sunnahmu mu ni. Kemudian yang ketiga orang yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai kelebihan yang besar. Yang besar khasnya pada zaman orang dah tinggalkan sunnah. Kita boleh berpegang dengan sunnah Nabi di saat orang orang tak berpegang ketika itu pahala dia besar. Ha, pahala dia besar ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi kata orang yang berpegang dengan sunnah ni macam orang pegang bara api. Kita lepas jatuh. Kita pegang panas. Pergi dengan sunnah. Sekarang ni anak tak nak tunjuk yang pelik-pelik lah kepada para jemaah. Bagi kita tidak ada ajaran yang pelik. Ajaran yang pelik itu orang lain. Ni, bila kita kemukakan kepada masyarakat, zikir lepas solat. Adakah kak kuning zikir lepas solat? Tak ada. Bagi dah tapi orang muka, muka hapa belakang ni tak bawa. Kan ada kan, saya kita kadang kita bagi masa kuliah tu. Ramai yang terima, tapi tak berani nak amal. Tak berani. Ada seorang pelajar saya ni, dia dia pergi jadi imam terawih di sebuah universiti besar di Malaysia ni. Lepas solat, dia dia baca zikir tu lah. Astagfirullah, sallallahu anta Tak ada tiga hari pak cik mari tegur. Dia kata ni zikir apa ni? Oh, kata zikir lepas solat lah. Tapi pelik awak baca ni. Eh, dia kata ni suhaih ni hadis riwayat Muslim dia cerita kepada dia kata sahih apa ni bahasa jenis pengikut W lah ni dia tak lepas saya ustaz lagu saya ni kalau kena buaya tak tak ada duit gaya ni puasa tak habis lagi ni kata ikut mulah kalau rasa takut kak oh, gitulah maknanya siapa peringkat orang yang berpegang dengan nak beramal dengan zikir orang nabi aja ni dituduh mendapat label cok mohor <laughs> kita kata benda tu simple ya kalau tak zikir pun solat sudah dah tapi bila kita zikir dalam Allahu akbar jadi jadi satu benda yang di, dianggap bahkan ada yang diberi amaran kalau tak tukar zikir ni kita buang kita kata tukarlah baca zikir kau mana ada nak kata apa bahaya jadi tuan-tuan puan-puan yang boleh berpegang dengan sunnah nabi di zaman orang yang meninggalkan besar pahala dia tu tu nabi sebut kata apa ni man sanna sunnatan hasanatan siapa dia perhidupkan satu sunnah yang baik sunnah ni orang tinggal kita buat kita boleh pahala besar yang keempat beramal dengan sunnah dapat menghidupkan amalannya dan menyebarkan di kalangan manusia manusia ini ni orang tak tak tahu hak mana sunnah hak mana tak sunnah yang tahunya hak ni orang buat hak ni orang tak buat jadi kita cuba cuba kembalikan kepada apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pahala besar Kemudian uh, orang yang berpegang dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Allah Taala tambahkan dia punya amalan dia keberkatan hidup dia sebab apa? Sebab dia kata dia nak apa yang dia buat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat mudah. Tonton jangan takutlah teruskanlah. Yang ke berapa? Yang keenam menzahirkan sunnah bermakna kita telah matikan satu amalan yang tidak sunnah. Nah, ya, terjemahan secara, secara baik tu. Menzahirkan sunnah tulis itu. Bermakna kita telah mematikan satu amal yang tidak sunnah. Kalau saya sebut, oh, it, oh, tertulis tu, lain macam. Menghidupkan sunnah bermakna kita matikan bid'ah. Ah, dia kata, Ustaz ni nak membid'ahkan orang. Apa benda cerita bid'ahkan orang? Kita tidak nak membid'ahkan orang, kita nak hidup sunnah hak Nabi aja. Waktu, dulu kita tengok, orang duduk baca macam-macam zikir. Zikir tu, zikir ni, mana kata macam mana nak bantu makcik-makcik ni. Kita ambil, ambil buku perisai muslim keluarkan zikir pagi petang zikir pagi petang ni keluar daripada perisai muslim di samping kita tengok juga lah yang lain-lain anda bagi buku ni kita ajar kepada makcik-makcik kita pakcik, nenek baca ni Alhamdulillah dia baca akhirnya dia tanya ni hok lama-lama ni boleh baca tak? kata boleh biar habis hok ni dulu oh dia kata hok ni apa tak? penat dah nak habis ni kalau penat berhenti sekat tu dulu <laughs> main psikologi lah ya kita. Tak usah duduk berak-berak dengan, dengan masyarakat ni. Kita kata baca ni. Jadi Alhamdulillah, masyarakat baca. Baru ni ada satu kes berlaku kemalangan. Hak, dia nya tak ada apa-apa selamat. Dia mari kata, dia jumpa Allah dia kata, Ustaz, saya berpegang dengan zikir ni lah. Allah Ta'ala selamat. Hak kata, kata kuat sikit. Terlalu viral kat sikit. Oh, bahawa naik tarah. Dia sebenarnya zikir-zikir yang jadi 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 naik tu sebab anak ni, orang tonjo ni. Ha, cerita tu kena kuat. Oh, Allah dia kata sebab buku ni lah. No, masuk dalam air pun tak tak basah ni. Ha, tak tergelas ni kata ni. Ha. No, ha, oh, jadi naik. Oh. Ha oh, ni ke? Oh, ha ni? Ha, oh, beli lah Ha, kita tak ada lah pasal jenis kapil-kapil. Lagu tu tapi nak cerita macam masyarakat ni dia suka lebih pada kempen. Mana kita kena kempen sunnah untuk nak oh supaya orang tinggal yang tidak sunnah. Eh, satu bangunan besar, berapa puluh tingkat. Kita lalu semalam. Daripada atas bangunan sampai bawah, cerah lampu, satu elan. je. Berapa, berapa, berapa juta harga dia bayar tu? Agak-agak. Tak ingat elan ke apa tu? Airline telefon ke apa benda? Bangunan besar tu. Malam cerah ke? Okay? Lalu lepas kuliah, malam tengok. Allah kata satu bangunan lah ni kita buat bangunan kecil, satu lebar kecil pun 100 ribu. Yang tu berapa juta dia bayar. Dia sanggup bayar sebab apa? Sebab iklan tu sangat penting. Kenapa kita tak boleh jadi iklan, ejen kepada amal-amal sunnah Nabi SAW kepada masyarakat? Kenapa? Takut? Takut orang kata? Pertahankan. Uh, yang ketujuh, di antara faedah orang yang berpegang dengan sunnah ini, dia boleh membezakan di antara yang batil dan yang tidak batil. Ha, bagi kepada tu kita baca. Oh, ni, eh, ni tak ada ni. Tak ada, tak ada lah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia ni ada. Jadi kita boleh beza. Yang pelik-pelik tak ada. Maknanya sunnah Nabi itu menjadi uh, kayu ukur. Kayu ukur. Bila orang buat benda yang pelik kita tengok. Adalah sunnah? Tak ada. Pernah dibuat oleh sahabat? Tidak. Pernah dibuat oleh tabi'in? Tak ada. Imam yang empat? Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad ada buat? Tak ada. Tutup. Dia kata ni ada ni. Nah, mana benda atas dunia ada belakang. Kau dalam kitab mana-mana pun. Tak. Nah, kalau kita nak cari atas dunia ni, semua benda ada. Tapi yang kita nak carinya yang yang jelas. Alhamdulillah. Kemudian yang ke-8, di antara fawak beramal dengan sunnah Nabi, iaitulah biarlah amalan kita menjadi contoh kepada orang lain. Menjadi contoh kepada orang lain. Jadi kita kata Alhamdulillah banyaknya nikmat. Sebab itulah kata kata Al-Imam Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Tulis kata-kata Ibnu Mas'ud ni. Ke ada dalam dalam kitab kita ni ada. Ibnu Mas'ud kata, Al-Iqtisadu fi sunnati ahsanu minal ijtihari fil bid'ati. Mana kita beramal sikit tapi ikut sunnah Nabi. Salallahu alaihi wasallam lebih baik daripada beramal banyak tak ikut sunnah. Hak Nabi cakap banyak ni. Tapi hak tak ikut sunnah ni pelik tau. Oi beramal dia. Ada satu selawak. Selawak ni nama dia. Kalau sebut kat. Ramah hak terkejut ni. Dia kata selawat dia ni lebih baik daripada baca Quran. 60 kali. Selawat dia. Mula-mula berapa kali tahu. Lepas tu dia pergi semula ke Madinah. Nabi keluar daripada kubur. Halau tangan dia. Nah, dia kata dia upgrade sikit. Berapa puluh kali tahu lebih. Selawat dia tu lebih baik daripada baca Quran. Kita kata subhanallah. Ha. Cuma adalah kepahaman masyarakat ni ada salah faham. Contohnya ada sahabat kita ni dia dia kata dia ni oh uh, sebab dia kata amalan yang paling baik Quran. Habis dia tak kira lepas subuh pun dia baca Quran, lepas asar baca Quran, malam baca Quran. Dia tak baca dah zikir. Dia tanya betul ke betul ke cara dia? Kita kata tidak tidak betul. Tidak tepat. Yang tepatnya Quran ada waktu dia, zikir ada waktu dia. Allah Taala sebut apa ni nabi gaya nabi wa minal laili fatahajjud malam waktu quran lepas solat subuh tak ada lagi solat sunat itu waktu apa waktu zikir zikir waktu pagi habiskan zikir waktu pagi 15 minit sambung baca quran ha, tidak jadi masalah sampai mereka tak baca zikir nah baca quran semata-mata kita kata tidak tepat ha, sebab setiap tempat tu dia ada cara dia. Sama juga kalau macam tu kat kita. Dalam solat kita, pakai baca Quran belakang. Kenapa baca Quran lain sujud ni? Ha, zikir yang paling afdal kali Quran. Betul ke macam tu? Tak betul. Sebab sujud tu Nabi kita suruh. Doa. Faqa an yustajab. Maka tempat yang hampir kita dengan Allah. Maka di situ. Pak. Kita kena ingatlah. Allahu Akbar. Jadi Ibnu Mas'ud kata beramal sedikit dengan sunnah lebih baik daripada beramal yang tidak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Karena itu dia panggil beramal dengan sunnah ni tepat dan jimat masa. Aha, ini, ini contoh yang kita ambil dalam kisah Nabi dengan dengan isteri dia Sayyidah uh, Juwairiyah radhiyallahu anha. Ingat tak? Juwairiyah ni dia duduk waktu pagi dia duduk zikir, Nabi kita keluar balik-balik. Matahari dah meninggi. Nabi tanya dia, "Anti duduk sini lagi?" "Ya," jawab dia. Nabi kata, "Aku baca empat kalimah ni." Cuba kata, "Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi warida nafsihi wa zinata arsyhi wa midada kalimati dia kata aku baca empat kalimah ni apa ni lebih berat daripada apa yang membaca pagi sampai ke tengah hari tadi maknanya hak bahan nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca pada jemaah sekarang kita kena tulis apa yang dibaca oleh nabi yang diamal oleh nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia pendek tapi dia panggil jawamiul kalim nak tulis Nabi ni ada satu satu mukjizat dia Allah Taala beri kepada dia dia panggil Jawamiul Kalim. Maknanya bahasa percakapan dia pendek tapi makna dia panjang. Orang lain tu baca dia panjang makna pula tak ada. Bukan tak ada mana sikit nak cari susah. Sebab itulah Allah Taala Nabi kita Sallallahu dia ajar zikir yang pendek-pendek Jarang zikir panjang-panjang. Cukup empat perkara ni. Jadi kita kata jimat dan tepat masa. Dan bahayanya orang yang meninggalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini satu bahaya. Dalam hadis, hadis dalam Bukhari, panjang hadis ini. Nak dengar cerita ke, kau dah dengar hadis ya? Dua-dua. Ha, itu -dua. mah. Bagusnya anak buah kita ni Dua-dua tak? Nabi SAW, dia pergi duduk di perkuburan bakit. Kenapa perkuburan bakit kat mana? Madinah. Ha? Nabi pergi dia kubakit, dia duduk mengeluh. Nabi sebut Allah, Allah ikhwani. Allah lah yang jaga saudara-saudara aku. Sahabat-sahabat yang ada terkejut. Ya Rasulullah, Alasna nak ikhwanu, bukankah kami ni saudara? Nabi kata, bal antum ashabi. Kamu ni sahabat aku. Bukan sekat saudara, sahabat. Mana sahabat tu saudara lah. Jadi saudara itu siapa? Saudara aku iaitulah orang yang belum datang. Dia mari, dia tak jumpa dengan aku tapi dia beriman. Kita ni masuk ke tidak? Alhamdulillah. Allah maja'ana minhum. Daripada saudara yang, di, yang disebut oleh Nabi SAW. Jadi sahabat tanya Rasulullah, Kaifat ta'rifuhum. Macam mana Rasulullah boleh kenal mereka? Belum pernah jumpa. Macam mana boleh kenal? Nabi SAW tahu umat aku ini bila mari di akhirat esok, keluar daripada kubur, ghurran muhajjilin. Muka dia bercahaya, kaki tangan dia bercahaya, minal wudu, kesan daripada wudu. Jadi siapa dia nak muka dia bercahaya, dia ambil wudu banyak. Nah, jangan kata orang hidup pakai bedak banyak-banyak. pakai bedak. Pakai ambil wudu banyak. Jadi orang yang keluar daripada akhirat, tengok Nabi sebut, banyak kali Nabi bila jumpa, bila Nabi kita tengok sahabat-sahabat dia diuji, Nabi kata inni faratukum alal haud. Aku tunggu kamu di tepi kolam. Kolam mana? Kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut, aku tunggu kamu di tepi kolam. Yang kita takutnya dalam hadis ni juga dalam hadis Bukhari kata la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum. Akan datang beberapa kaum yang aku kenal mereka. Kenal daripada tanda-tanda tadi lah. Muka dia bercahaya, Jujur berjalan nak pergi ke kolam Nabi SAW. Tiba-tiba, malaikat sekat. Malaikat sekat. Malaikat kata, tak boleh masuk. Dia kata, Suma yuhalu baini wa bainahum. Disekat di antara aku dengan mereka. Jadi bila malaikat sekat, Nabi SAW beritahu, Malaikat, Indahum minni. Umat aku tu. Dalihnya muka dia cerah. Cahaya tuan-tuan -puan dan puan-puan yang menakutkan kita patutnya kalau kita sini tak orang saya tu lepas lalu nah orang hak kita hak tak tak orang dia apa kita mengaku nak suruh lepas ni hmm. malaikat ni dak malaikat dia tak ada nafsu dia tak boleh nak rasuah tak boleh nak bagi apa pun tak boleh malaikat malaikat jawab ya rasulullah innaka la tadri ma hadasu ba'dak rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tuan tidak tahu apa yang mereka buat lepas Nabi kita mati. Nah, ini yang kita takut. Maknanya, ihdah eh, yang mana buat satu amalan yang tidak diajar oleh Nabi SAW. Bila Nabi dengar, fa'akul, Nabi kata, aku pun jawab pada mereka, suhkan, suhkan, liman ghayyara ba'di, halau mereka daripada kolam aku ini, bagi mereka yang telah mengubah perjalanan agama aku. Nah, ini hadis ni dalam Bukhari, dalam Muslim, dalam Bukhari pun ada. Maka pada jemaah sekalian tak usahlah kita menjadi pereka, nak jadi pereka fashion, dipersilakan. Nak jadi pereka reka bentuk rumah, dipersilakan. Jadi arkitek, tapi bukan arkitek agama. Agama tidak reka, agama untuk diamalkan, tetapi dalam buat kerja buat kita, kita boleh buat, kita nak buat rumah berapa bilik, kita nak buat kereta berapa tayar, dipersilakan. Tapi dalam agama tidak. Maka kerana itulah menjadi tanggungjawab kita Alhamdulillah sekarang ni ada sahabat-sahabat kita yang telah buat satu satu apa ni aplikasi apa dia tulis ni. Kempen semok satu hadis sebelum saya barkan. kita boleh semok hadis ni sahih kata saya. Tapi masalahnya hadis yang pelik-pelik tak ada dalam ni. Tak masuk dalam kempen semok. Tak perlu sampai tarah dia. Banyak sangat hak pelik. Masyarakat kita ni dia kira asal jumpa hadis ke pakai hadis. Eh hadis ni ustaz. Ada ada seorang tu dia jawab. Kita kata hadis ni palsu ni. Oh dia kata palsu pun hadis juga. Ana apa sahabat gurau-gurau lah. Kita kata ya akhi. Mana boleh hadis palsu dengan gigi palsu disamakan. Gigi palsu kalau kita ada. Comel juga tak? Pada duduk rongok gitu tu. Rongok kau orang panggil? Rongok. Bahasa tu masa melihat kata tu. Pada duduk rongok gitu. baik kita ada gigi palsu. Tapi hadis palsu ni tak boleh pakai. Bukannya macam gigi palsu dia boleh boleh sama gigi palsu dengan hadis palsu boleh tak boleh nah, ini satu satu perbuatan yang tidak baik maka Qala ahadus salihin dengan kata-kata salah sini siapa dia tak tahu yang penting orang, -orang soleh kata al yaum afdalul jihad huwa ihya'u ilmi sunnah sekarang ini jihad yang afdal iaitu menghidupkan ilmu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam li'annahu bisababi qillati man yafham dengan sebab tak ramah orang faham sunnah, maka banyaklah orang yang sesat. Ha, jadi, kita kena belajar ilmu sunnah Nabi SAW itu, supaya masyarakat boleh faham, masyarakat boleh tahu, ini sunnah, ini tak sunnah. Ha, cuma, cara kita olah tu jangan baiklah. Dengan baik. Baik para pelajar sekarang. Ambil gambar lambat tulis itu. Tak hmm. Tak boleh? Sempat? Maka, kata di para ulama lain pula dia kata cinta hakiki semua cinta membuktikan membutakan dia panggil al-hubbu a'ma bahasa Melayu pada juga cinta itu buta betul illa ulama kata illa kecuali cinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak buta sebab cinta nabi membuat para ulama lumus, mengumpul mengkaji meneliti dan memisahkan antara hadis sahih dan hadis palsu. Kitab-kitab hadis ialah bukti cinta mereka yang berkekalan hingga ke hari ini. Kerana itu cinta Rasul dan hadis palsu merupakan dua perkara yang sepatutnya saling bertentangan. Ini cinta Nabi. Bawa lagi hadis-hadis palsu dalam majlis kita. Tak cukup hadis palsu, bawa gendang lagi, pukul. Allahu Akbar. Awal kita nak buat. Cinta hakiki. Sekarang ini kita kena sebarkan cinta hakiki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ...ya itulah dengan kita cinta belajar sunnah nabi kita beramal dengan dia barulah kita namakan ahlus sunnah. Ha. Huh. Baru ni orang Arab mari. Dia tanya sini mazhab ahlus sunnah kata alhamdulillah. Kalau ada Syiah pun seorang dua orang tu pun orang tak cara mana tapi ada juga. Aku nak tanya mu dia kata. Kata silakan. Dia tanya dekat ustaz ni. Kalau apa-apa tak dia tanya dah. Dia kata, Puan-puan muni, berapa orang ada yang khatam sunan sitah? Berapa orang ada yang khatam enam hadis utama sunnah Nabi? sunya belakang tak apa nak jawab. Kita bisik dengan syekh, syekh. Dia orang ni takut dia, syekh tak jawab tu. Ha. Syekh pun senyum. Malis syekh ya, tu, malis. Maksudnya malis tu tak apalah. Aku tahu lah tu tak ngaji tu. Ha. Berapa orang yang khatam riadu salihin? Alhamdulillah, ramah kat tangan kita kata mujus ya. Aku sendiri bukan sekak buka sekak belajar, aku mengajar Riyadhus Salihin khatam kita. Dua kali khatam dah kita alhamdulillah. Kita rakaman tu ada belaka tu tuan boleh ambil. Riyadhus Salihin ni kita rakam mula-mula separuh, lepas tu mula semula balik. Alhamdulillah rakaman penuh ada. Ada seratus berapa CD tau, banyak lah. Ambil letak dalam MP3 tu, pasal dalam kereta hari-hari. Nyokhotel tu lama-lama. Nah, lebih-lebih lagi yang, yang, duduk di kawasan-kawasan jam ni, nah, satu dan nak pergi kerja pagi satu jam, satu kuliah, balik kuliah pula. Boleh ingat. Nah, Alhamdulillah para jemaah sekalian. Baik. Ini nah, kata-kata ulama ni kita boleh belajar. Ha. Dia kata apa? Syekh Mustafa As-Sibai. Ha. Dia ada sebuah kitab nama dia As-Sunnah wa Makanatuhah ketika menukilkan daripada Ibnu Abil Hadid, tokoh syiah, dalam syarah kita, Nahjul Balarah, dia kata apa? Ketahuilah. Punca pendustaan dalam hadis kelebihan-kelebihan, hadis fadail itu, siapa dia yang buat? Pupu syiah buat. Sebab tu bila kita tengok, zikir-zikir yang pelik-pelik ni, tak ada dalam kitab Al-Sunnah. Ada kitab dalam kitab Biharul Anwar. Oh, kitab besar ni, Syekh. Betul lah kitab besar, tapi kitab syiah. Allah Baru yang kita kena marah. Ada pelajar ni dia tolong. Dia buat TikTok ke Abu Anas. Oh, ada TikTok lah kita. TikTok. TikTok Abu Anas. Tengok. Oh, mana ada TikTok cari. TikTok Abu Anas. Jumpa. Dia berbual hadis. Hadis ni hok baca nak masuk hutan ni kena bagi salam dia panggil selawat nabi nuh kita buat ya, itu soalan orang masa covid dulu Terkurung, anak bukalah soalan 2 pagi, pagi 1, pagi 8, lepas tu jadi pagi 1. Kalau ni hilang tu. Tak ada masa. Masa tu kita punya jarwa sampai 8.30. Oh, jadi orang tunggu. Dia sedap lah, dia tunggu rumah dia, sambil-sambil minum teh dia tunggu, dia tengok lain. Jadi kita kata, bacaan ni tak ada lagi, tak ada lagi tasyiah. Jadi adminnya pula, rajin, jadi pergi duk baca orang komen bawah tu. Dia tu sakit kepala, kata jangan baca. Baca. Kita baca, orang kita tulis je. Orang yang baca, jangan tulis. Jangan dibaca. Dia penipal lah awak. Jadi, apa-apa admin ni kena cerdik juga. Jangan duduk betul, betul, betul sangat. Betul benda sangat. Duduk baca habis segala orang itu. Kita salah. Dia marah. Dia kata, ni syiah dah pulak dah. Eh, kita orang tu lu bagi tahu ni, patutnya terima kasih lah. Oh, terima kasih lah. Saya tak tahu. Saya ingat. Ha, jadi, jadi apa-apa syiah ni, dia masukkan benda yang pelik-pelik dalam amalan kita yang menyebabkan kita duduk terikut dengan dengan buah dia jangan main Baiklah, contoh yang selalu saya buat dalam buku kita ni ada empat contoh atau tiga. Tuan-tuan tengok dalam dalam muka surat. Muka surat tujuh. Tiga kisah sahabat dan sunnah Nabi SAW. Tiga kisah sahabat dan sunnah Nabi SAW ini sangat besar. Contoh yang pertama, salat sunat rawatib 12 rekaan satu hari satu malam. Yang saya viralkan dengan nama, projek mega mampu mampu milik buat ke tak buat kau domain projek saja je eh projek ni berjalan ke tak banyak juga terbengkalai tu semalam saya pergi surau semalam dia kata ustaz mari dah lima tahun dulu surau ni oh, kata saya saya pun ingat kata ni berapa orang ha kau ha bangun nak besar sebelah surau tu turun jangan sebut nama surau lah dah turun haya surau semayan dia kata surau ni menjuk ustaz mari dulu sampai hari ni tak lulus lagi tu. Ah tu dia panggil projek terbengkalai. Bangunan siap. Bawa puluh tikak. Kata kalau orang duduk sini kamar lah surau ni. Dia kata betul ke? Kata insya Allah. Sebab pengalaman saya pergi ke satu surau di di bandar baru Malaysia ni. Kita tanyalah ada surau situ. Kata penduduk di sini berapa, berapa orang? Dia kata 800 keluarga, 800 pintu. 800 pintu. Kalau kalau surah satu pintu turun 800 orang. Kalau turun 80 orang jadi berapa peratus? Hah? peratus Kalau turun 5 orang? Pagi tu saya solat subuh 5 orang. Imam dia bila dia kita Abu Anas ni, sepatut sahabat kita tuan rumah Lepas tu ada Bangladesh orang Mujur ada Bangladesh jadi lima orang. Kata tak cukup satu peratus nah ni macam mana mah. Allahu akbar tuan-tuan. Ini di antara bala akhir zaman sebab itulah kita yang boleh sampai ke masjid bila orang azan tu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu taala. Mana Tuhan panggil kita. Jadi solat-solat projek mega solat sunat rawatib 12 rakaat ni itu dipanggil contoh dia menarik tengok dalam buku tu. Hadis ni dengan selalu kan. Cuma nak, nak contoh tengok. Kemudian kata di Ummu Habibah, rawi hadis, dia kata tak pernah aku tinggal lagi sejak aku dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata siapa dia solat sunat 12 rakaat satu hari satu malam, solat rawatib, Allah Taala bina sebuah mahligai dalam syurga, kata di uh, Ummu Habibah, tak pernah aku tinggal lagi semenjak aku dengar hadis ini. Ha. Ambasah, perawi hadis yang kedua, adik pada dia. Dia kata, aku juga tidak pernah meninggalkannya semenjak aku mendengarnya daripada ummu habibah. Dua Amr bin Amr bin Aus, rawi yang ketiga. Dia kata tak pernah aku tinggal semenjak aku dengar daripada ambasa. Yang keempat Nu'man bin Salim, tak pernah aku tinggal semenjak aku dengar daripada daripada Amr bin Al Aus. Ini contoh bagaimana para ulama salah bila dia jumpa hadis dia tak akan tinggal. Kita ini bila jumpa hadis semangat Tambah-tambah lagi kalau hak bagi sana. Oh, dia kata malam ni ustaz mari jauh-jauh nak bagi sana. Sana foto stek Ya. Ha. Oh, penuh masjid mari. Tapi hak ustaz aja pakai ada Tak juga. Kita kata itulah dia ada fenomena yang berlaku hari ni. Kita kerugian besar dari sudut sejarah hidup kita sebab kita hanya tumpu kepada cerita-cerita sunnah ni tidak tumpu kepada amalan. Tengok contoh yang kedua. Cerita uh, amalan sebelum tidur. Kan Nabi suruh baca sebelum tidur tu. Subhanallah tiga-tiga kali. Alhamdulillah. Tiga-tiga kali. Allahu Akbar tiga-tiga kali. Ha. Eh, tiga puluh empat kali kan. Ha. Jadi mana Nabi kita ajar kepada anak dia Ali dan Fatimah. Ali kata, tengok cerita tu dalam buku. Ali kata radiyallahu anhu, aku tidak, nombor muka sekat sembilan. Aku tidak pernah meninggalkan amalan ini semenjak aku dengar dari Nabi SAW. Ada sekawan dia provokasi. Ali, Malam sifin, malam dia perang. Ali kata malam tu pun aku tak tinggal. Kita ni tak ada malam perang, malam pasal malam tu dah. Kau <laughs> malam pasal malam Allahu Akbar Amal ya sahabat. Kisah yang ketiga, baca dalam buku dah. Malah nak baca kita, cerita terpanjang sebab kita nak pergi tajuk lain lagi. Kisah yang ketiga, kisah uh, Amrullah bin uh, bin apa ni, Mughaffal ditulis ini. Amrullah bin Umar. Kisah Amrullah bin Umar. Dia dengar Nabi SAW. Ha. Nabi kata siapa dia solat jenazah, dia boleh pahala kirat. Dia tak dengar, siapa dia ikut ke kubur, boleh satu lagi. Bila dia dengar hadis ni, resah dia. Dia hantar orang suruh pergi tanya isteri Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya. Betul ke tidak? Tengok dalam buku ni. Dia kata sambil dia menunggu, Abdullah bin Umar, sambil dia menunggu, tangan dia duduk pegang anak batu. Orang resah ni, gitulah pegang batu. Kadang-kadang kita pegang tisu, konyok habis tisu. Tak? Oh. Ataupun, duduk main pen, tak tahu, tahu, tahu apa dia. Duduk tunggu putusan. Bila sahabat dia bagi tahu, Ya Ab, Ibn Umar, betul. Nabi SAW bagi tahu, siapa dia salat jenazah, dia boleh satu satu bukit. Siapa dia ikut ke kubur, satu bukit, dua bukit dapat. Umar Ibn Umar campak batu di tangan dia. Dia kata, Laqad fatatna qararid. Berapa banyak bukit pahala kita terlepas. Menyesal dia. Allahu Akbar. Ini kita panggil bagaimana para sahabat dengan dengan dengan, dengan sunnah Nabi SAW. Baiklah, itu cerita para sahabat. Bagaimana pula dengan cerita kita? Ha. Ini contoh projek mega mampu mampu buat tadi, mampu milik. Beberapa contoh doa-doa yang sepatutnya menjadi kelaziman bacaan harian kita, iaitulah, jangan lupa, perisai Muslim sudah ada. Sekarang ini anda sedang baca kitab Al-Azkar Nawawi. Azkar tu panjang. Maknanya, Syekh Said, rahimahullah, dia khulasahkan bacaan Azkar tu dalam buku ni perisai Muslim. Sebab itulah kata di Abu Amr bin Salah, rahimahullah, seorang ulama hadis, dia kata siapa dia baca zikir pagi petang, siapa dia baca zikir lepas solat, siapa dia baca zikir pergerakan. Tahu zikir pergerakan? Kita nak bergerak, ada zikir kan? Nak masuk rumah baca bismillah, nak keluar rumah baca, nak pergi baca, naik kereta baca, nak pakai baju baca, nak masuk tandas baca. Setakat tu je, orang ni telah termasuk dalam minaz zakirinallaha kasirawaz wazakirat Orang yang banyak berzikir, mengingati Allah Ta'ala pada pagi dan petang. Cukup. Tak perlu beli tasbih besar-besar gantung di tengkok. Tak ada tengkok pula lengah lagi. Macam-macam cerita. -macam itu semua tu uh, guru kami Syih Atiyah Rahimahullah. Dia kata ni masbahah wala mirwah. Arak kan dengar tak? Kalau dia pergi atas beduk dia pusing. Hati mirwahah, Dia kata, main kipah ni. Bukannya tak sebeg. Masbah tu maknanya uh, zikir. Ini untuk zikir kau untuk main. pegang beli kayu koka, duk suhu kau orang ni maha ni. Allah akbar. Macam-macam manusia hari ni cerita. Kalau nak tasbih juga takut lupa kita duk bawa kereta beli tasbih kecil-kecil sebagai bilangan. Bilangan ada. Kadang-kadang kita nak tasbih pagi satu kali. Payah juga duk main pusah kereta pegang. Mana sekadar alat untuk untuk menghitung bukan alat untuk perhiasan tidak. Jadi Siapa dia jaga zikir pagi petang, zikir pergerakan. Orang ini sudah termasuk dalam Az-Zakirin Allah Kasirun wa Zakirat. Cukup dah kita. Tak payah duduk bangga saya 10 ribu, juta-juta. Nah, juta. Lepas juta dia tengok tak terbaik atas angin, marah pula dia. Ini contoh, zikir pergerakan. Ada belakang dalam kitab perisahan Muslim. Ini di antara zikir yang yang kita bantu para jemaah untuk tidak kerugian pahala. Dia panggil zikir selepas solat. Hari ni banyak tak banyak kita rugi pahala? Ha? Banyak. Pasal banyak? Sebab kita ikut imam. Imam lepas solat dia tengok suasana. Kalau dia kelang kabut, Al-Fatihah, lepas tu doa. Di mana zikir? Sepuluh bacaan yang Nabi kita ajar. Lis. Kenapa dia tak buat? Pernah? Sebab dia duduk pajak orang lain. Lepas pada takbir tu, Alhamdulillah, takbir wadah, macam-macam-macam, akhir kali, zikir yang yang sepatutnya kita baca tidak terbaca. Sebab apa tak terbaca? Tak ada masa. Jadi para jemaah sekalian, tuan-tuan muslimin dan muslimat menjadi kewajipan kepada kita ambil zikir ni kita sendiri baca. Imam baca ke dia tak baca? Biar dia, jangan jangan, jangan menyalahkan dia. Kita baca untuk kita. Alhamdulillah. Siapa dia kena ingat zikir ni, mari kita nak bagi tasmid pani, nak bagi ijazah. Tapi tadi tengok kertas kena baca mulu boleh baca mulut. Kau tak boleh. Ada orang ni bila kata saya kalau nak nak tasmiq saya boleh tapi kena baca mulut. Dia kata tak boleh. Kata apa tak boleh? Ya? Orang bisu ya tak boleh baca mulut ni. Payah kau tu ni siapa senyak. Orang okay, bisu tak baca dengan mulut, dia baca dengan tangan, betul tak? Orang kau boleh tak bercakap, baca dengan mulut. Baru ni ada satu jemaah tu, kita gurang dia, kita kata, nak ikut saya boleh, tapi makan sendiri. Sudah pakej bayar dah ni. Tak kira, bayar dah pun, makan sendiri. Dia kata pakej apa? Bayar makan sendiri ni. dalam lah ramai-ramai mata sore, awak oh, cedik. Betul lah, Ustaz takkan Ustaz nak suap. Oh, lah kata. Oh, lah jangan lambaknya nak boleh kau, dia pun nak boleh kau nakak tu lambak dia Makan sendiri lah kita nak. Makan sendiri. Oh, Alhamdulillah. Baik. Nampak ngatuk kita makan sendiri dulu. Mentah. Ini zikir waktu pagi, zikir waktu petang. Semua tu dah ada dalam kitab kita. Ada dia panggil zikir tanpa waktu, tanpa sempadan. Seperti zikir empat kalimah. Cuba kata belakang. Subhanallah. Kata. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Ingat zikir ni. Siapa kata tak ingat zikir ni, tak boleh balik hari ni. Semua ingat belakang dah. Tapi yang tak ingatnya apa? Nak berzikir tak ingat. Pasal apa tak ingat? Sebab tidak ada connecting. Apa tanya kat tak ada connecting? Hati itu tak ingat kepada kepada zikir. Ia ingatnya benda lain. Di antara lagi, ia telah membaca Quran. Itu zikir yang paling afdal kali baca Quran. Namun kita tidak nafikan bahawa tidak semestinya kena baca Quran semua. Ada waktu dia, waktu Quran, ada waktu zikir. Dalam pergerakan, kita kata Alhamdulillah. Dan juga di antara amalan sunnah yang kita kena buat lagi, iaitulah jaga solat yang yang fardu Berjamaah dan jaga solat sunat baik-baik kemudian di antara amalan lagi iaitu berpuasa sunat. Uh, ni kita tak kampain puasa sunat hak Nabi kita bagi tapi dok payah-payah benda-benda lain ni awal bulan Muharram so, uh, awal bulan Rabiul Awal kena puasa sunat sunat macam-macam sunat ada. Dak hak kita buat tak ingat. So, lah masyarakat kita dia tak ingat hak sunat Nabi. Dia ingat hal lainnya Hari hari Asyura 10 Muharram. Orang Nabi kita suruh Surah apa? Puasa. Kau suruh kacau surah. Ada Pak Imam Anju Majlis mengacau bubuk asyurah. Mengacau ni mungkin lain tak? Oh, kalau kata-kata kucar, kucar ni apa? Eh? Malaysia ni apa? Kacau. kacau. Kalau kacau tak apa? Mengacau? Ah, Itu ha, bahaya. Semalai ada orang nak kecek Kelantan Dia kata ustaz kita nak kecek ustaz. Itu bahaya. <laughs> kecek mana lain? Kalau kecek mana klien tu? Kalau nak cakap kecek. Ha ya, tu orang suruh belajar kelate dia tak sti. Ha. <guluh> nah, Allah ada sahabat saya dulu orang negeri lain. Dia duduk duduk kawan dengan kita dia mengaji Marina. Dia balik cuti ke Jak Kelate dengan mak dia. Mak dia apa cakap? Mu jangan nikah orang Kelate. Allah sudah lah dia kata ustaz, tak boleh nikah orang Kelate. Dia gini nikah orang besar. <guluh> ke Jak Kelate juga. Pandai anak dia pun. Baik, bolah cara ni cerita lama-lama ni. kita juga di antara sunnah yang kita kena buat bersedekah. Jangan lupa buat sedekah. Satu lagi yang kita nak nak apa ni, nak fikir iaitu lah tentang hubungan di antara kita sama-sama kita. kita ni kadang-kadang bila cakap bab sunnah, kita duk nampak orang salah ya. Orang ni tak sunnah, orang ni tak sunnah. Kita jangan lupa salah satu daripada sunnah yang besar iaitu lah sunnah perhubungan di antara kita sama-sama kita perhubungan kita. Kita dengan adik-beradik. Hubungan silaturahim mesti dirapatkan. Kalau ada benda yang tak kena, diperbetulkan. Dia Contohnya adik-beradik kita ni banyak ikut ajaran yang pelik-pelik. Kita pun janganlah duduk kata dia, mu ni, puak-puak ni tak ada harapan dia ni. Kena halal daripada kuala Nabi dah buat dia ni. Nah, aha. Tak boleh. Kita kena ajar, didik betul-betul. Dan perhubungan sama-sama kita sendiri. Kalau ada benda khilaf, hmm? ada benda-benda khilaf, Uh, tidak mungkin kita manusia ini tak ada khilaf. Mungkin atau tak mungkin? Tidak mungkin. Tapi bagaimana menangani masalah? Kadang-kadang kita rasa kita ni penjuang sunnah tegar. Orang lain tidak. Hak tidak enggak kena tahzir dia panggil satu satu penyakit dia panggil penyakit at-tahzir. Penyakit dia attack orang. orang yang pergi dengar dia ni dia tak ikut sunnah. Yang sepatutnya kita bagi orang dia biar dengar. Kalau ada yang tak kena sunnah, tak bertepatan, kita betul yang tu lah. Betul yang tak kena tu. Tapi mantakkan ukhwah, mantakkan persaudaraan, cuma kadang-kadang channel tak sama. Orang ni suka naik unta, kita suka naik kereta. Tujuan dia nak ikut, nak sampai kepada mata lama, iaitu lah nak menyebarkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita kena perluaskan, jangan mudah. Anak bila tengok jurang perbahasan ni luas, sahabat-sahabat kita sama-sama kita pun tak selari itu yang saya tulis buku nama dia rahmat dalam perbezaan ada buku saya tengok hmm, dalam store rahmat dalam perbezaan ada ke tidak rahmat dalam perbezaan ni kita tujuan kita tulis untuk nak mengurangkan jurang perbezaan di antara kita dengan sahabat-sahabat kita sama-sama pejuang sunnah ke pejuang tak ikut sunnah ke pejuang apa saja pun pejuang ahli sunnah. Dia ada dua. Satu pejuang sunnah. Satu lagi pejuang ahli sunnah. Beza dua tu. Beza ke tidak? Beza banyak tu. Pejuang sunnah ni duk cari sunnah hak sahaya-sahaya. Pejuang ahli sunnah ni apa yang ada yang dibuat oleh orang itulah yang kita kena buat. Ha, itu dia panggil pejuang ahli sunnah. Orang tak ikut dia, dia cari penyakit. Boleh boleh masuk dalam senarai lalu. Kita kata ini satu satu perbuatan yang tidak baik jadi kita sebagai seorang Islam kita kena letak depan kita tu Islam depan kita tu ada kitab Allah depan kita tak ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka barulah kita boleh berbincang dengan cara yang baik mana yang kita nak buat mana yang tak buat mana yang boleh di di di, di apa ni di orang panggil dikeraskan dan mana yang boleh di, dibincangkan ada hadis keras tapi bila kita bincang boleh lembut Contohnya hadis siapa dia minum air berdiri Ada hadis Siapa minum air siapa peringkat kena Istakara Kena muntah balik Tapi ada juga hadis lain Menunjukkan bahawa pernah Nabi Minum juga sambil berdiri Baulah kita faham Oh itu bukan satu larangan yang mutlak Siapa dia buat sampai peringkat haram dosa besar Ila jahannam wabik salmasir Tidak Tapi dia masih dalam skop ada-ada-ada Bukanlah jadi satu buraya kita Nak minum air bangun berdiri Tidak tapi kalau kita pergi tempat tak ada tak ada kerusi macam mana? Ni. Sekarang ni perhimpunan imam-imam, perhimpunan pendakwa-pendakwa di hotel besar antarabangsa. Tak ada kerusi nak minum air. Pok imam kapo-kapo ni buka kasut duduk atas tu. Buka kasut, duduk atas kasut. Minum air duduk duduk. Kata tu imam sekali sekali kita bangun tak boleh ke? Eh tak boleh. Hak moden-moden ni pula pakat suka kau orang okay, duduk. Kita kata biar dia nak duduk. Itu hak dia. Tapi kita yang tak yang tak mau duduk ni tak. Jadi ada juga dalil-dalil lain. Maka kita mengatakan adillah itu luas kadang-kadang salah perhuraian yang menyebabkan berlakunya pertikaian. Cuma kita kena besar, kita kena sedar bahawa yang besar sekali pagi kita para jemaah sekalian iaitu lah yang kita naknya uh, apabila ada amalan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dalam bak cara berdoa, dalam bak cara beribadat, Kenapa kita nak ajak kepada masyarakat amalan-amalan yang dipertikaikan oleh ulama? Benda ni khilaf je. Ha, sedap dia ayat dia. Benda ni khilaf je. Kata benda khilaf tu lah kita tak mau khilaf. Hak tak khilaf ada kenapa nak ambil khilaf? Ha, itu jadi masalah. Contohnya zikir pasal salat. Cara kita nak berdoa. Doa, doa fasta Bila nak minta, minta dengan Allah. Tiba-tiba mari orang ajar. Pergi minta dengan orang mati. Ah, dia kata benda ni khilah. Kalau hak tak khilah ada tak? Ada. Apa dia? Minta terus dengan Allah. Khilah tak khilah? Kenapa pergi cari yang risiko? Nah, sebab itulah di antara senarai hitam saya tu, salah satu daripada tuduhan dia, kita tengok dalam tuduhan tu, dalam internet ada, dia kata Abu Anah ni mensyirikkan orang tawasul. Mensyirikkan orang tawasul. Kita kata baca biar betul tulisan saya, saya tu. Kita bawa dua pandangan ada ulama yang kerah menentang, ada ulama yang kata khilaf. Tiba-tiba bila dia nak dia nak nyanyikan kita, dia ambil yang tu, itu yang dibairalkan, itu yang disenaraikan. Kita kata orang ni, insyaAllah tak lama lagi, kita berjumpa lah. apa ni orang yang buat senara-senara itu, dia pun akan jumpa juga depan, depan, depan dengan kita, dengan depan Allah, tak jumpa atas dunia. Ada seorang pegawai, pembesar negeri, yang mengeluarkan senara itu, bila keluar senara, kebetulan dia ni kawan dengan keluarga saya. Sama-sama mengaji di sebuah universiti terkemuka dari di dunia. Sebab nama lah ni tak boleh sensitif. Kata mu, wasak dengan dia, nak bawa Abu anak pergi jumpa awak. Tuduh, tuduhan ni tak betul. Dia wasak. Dia jawab, tak mau jumpa. Senara dah keluar, tak boleh jumpa. Eh, macam mana awak tak jumpa? Awak buat tuduhan tu pun tak jumpa dengan dia. Pakai senara gitu ya. Ikut orang tunjuk. Oh. Dia pun tak mau jawab. Saya kata, "Boleh tak wasak sekali lagi? Minta tolong." Dia kata, "Boleh." Bukannya payah tulis wasak. Mu tulis dengan dia, "Kalau kata kalau tak mau jumpa di dunia, Abu Anah nak jumpa di akhirat." Dia pun tak jawab. Bar mana dia setuju lah tu. Mana senarai hitam yang dia buat sampai hari ni Rama ni, ahli-ahli jemaah kita ni, bila dia baca, bila dia post link kuliah subuh kita, orang yang tak sujud, dia hantar balik senara tu. Ni, macam mana mau ikut? kata dia tafsir dia bukan tawasus ni. Ada yang berkelahi, ada yang tak berkelahi. Kita kata tak usah lah. Dunia ni kecil. Uh, setakat nak, nak berkelahi tu boleh je. Jadi kita mana amalan sunnah kita sama-sama kita. Kita mantapkan keluarga kita. Amalan kita dalam kehidupan pergaulan kita. Pergaulan anak-anak kita biar jelas. Bahawa inilah masalah-masalah yang timbul. Uh, sunnah ni bukan duduk dalam, dalam bacaan ziri saja. Dalam pergaulan. Dalam berpakaian. Dalam apa saja pun kita mengatakan semuanya sunnah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka para jemaah sekalian saya break setakat itu dulu bila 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 kita bincang apa yang kita nak nak tanya soal-soal jawab boleh kita bincangkan insyaallah sekian Yang kena tanya ni speaker tu baru bunyi. Orang tak dengar ni. Bagi mic tu tanya. Ah. Tanya pun kena berani. Ni. <laughs> <laughs> ni setengah hari tak boleh tanya. Ah. Baik. Ah. Ada, ada, so ada soalan lagi saya dekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uh, Ustaz soalan Kalau dahulu Timbul persoalan berkenaan Sedekah fatihah untuk orang yang telah mati Jadi Sekarang ni timbul pula Mungkin dia pakai motivasi kot Sedekah fatihah untuk diri sendiri Untuk anak-anak Yang ni untuk orang yang masih hidup pula Dia macam-macam fadilat Yang dia bagi lah uh, Jadi mohon komentar Ustaz Untuk amalan ini. Alhamdulillah ini di antara sebagaimana kata Ibnu Mas'ud tulis kata-kata menarik Ibnu Mas'ud ini kan min muridil khairi lam yusibu. Menarik. Berapa ramai orang nak benda baik tapi tak kena cara. Kan muridil khairi lam yusibu. Dia nak benda baik tapi cara tak kena. Ali-ali motivasi ni kadang-kadang ada yang tak mengaji agama secara secara mendalam, ada yang juga yang agama, ada. cuma dia rasa oh pagi-pagi kita kena sedekahkan Fatihah untuk kita. Kemudian kita sayang kepada sahabat kita, wasak dia. Saya dah sedekah Fatihah untuk awak. Eh, orang ni dia bukan nak suruh sedekah Fatihah, dia nak ajak makan roti canai pagi-pagi. Kita kena beza amalan-amalan yang kita buat sendiri, tak payah kita sedekah pada kita. Macam saya ambil duit RM10, kita berdiam. Tak, saya dengan ini saya sedekahkan duit RM10 kepada saya. Kita buka dompet, masuk balik. Cerdik tak cerdik? Orang tengok apa oh, pening, dia tanya, ni apa benda dia ni. Hai, tak cukup ubah. Maknanya kita jangan buat benda yang tidak ada dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Awak baca patihah tu, otomatiklah boleh kepada kita. Pahala tu. Cuma kalau kita nak beri pahala kepada sahabat-sahabat kita, kita doakan dia. Dalam hadis Nabi yang sahih, Nabi kata, uh, Ad-do'a'u bizahril ghaib. Siapa dia sayang kepada saudara dia, adalah dia doakan kepada saudara dia di sebalik tabir. Maknanya, dia tak tahu pun kita doa untuk dia. Ketika itu, mereka akan hidup belakang kita. Mereka kata, amin. Kamu juga dapat apa yang kamu doakan itu. Maknanya, kaya, bila kita doa kepada saudara kita, sekaligus kita mendapat pahala dan didoa oleh malaikat kepada kita. Kita dengar sahabat kita ni tak sihat. Kita doa ya Allah isfi wa anta syafi, sembuhlah penyakit sahabat kita ni. Malaikat mari tu, Allah Taala sembuhkan penyakitmu. Kita dengar sahabat kita ni susah. Stres macam-macam penyakit ada ataupun kesempitan hidup duit kita doakan minta Allah Taala rezeki pada dia malaikat mari Allah Taala perluaskan rezekimu suka tak suka kita tapi tak ada pula Nabi kata pagi-pagi hantar Fatihah kau gitu orang, orang ni. Ini cerita apa benda yang bila inilah dia panggil rekaan. Duk buat benda yang tidak diajar oleh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagi-pagi Abu Bakar sedekah dah Fatihah kau Umar. Kira la. Masyarakat ni dia lebih-lebih sedekah Fatihah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Baca. Sudah. <laughs> ada dalam hadis dalam kitab, kitab kita kita ni kita Ahlus sunnah wal jamaah ni dia kata orang yang sedekah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu iaitu seolah-olah macam kita ni budak kecil mari sedekah duit kepada kita. Kita orang kaya. Lagi tak lagi. Budak mari, pak cik saya sedekah kepada pak cik. Nah. Kita orang rendah nak sedekah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak suruh, yang Nabi suruhnya ikut apa yang aku buat. Cuba tengok dalam dalam kitab tu. Uh, dalam bab Man li rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada. Saya tak ingat kata-kata Imam Nawawi atau siapa. Tapi ada anak jawab dalam tanya jawab dulu kita ada jawab isu ni. Uh, dilarang bahawa dia kata siapa dia sedekah ni pahala ke nabi macamlah orang budak-budak ni bagi sedekah pahala benda kepada orang tua. Maknanya nabi tu makam dia tinggi. Kita ni yang tak cukup sedekah. Kita ni yang tak cukup amalan. Kalau semua amalan kita asyik duk bagi korang, bagi korang ya, akhir kali tinggal siapa? Ap Apa yang tinggal? Uh, ada majlis duk bagi pahala bagi pahala. Jadi kita tinggal apa? Ha, jadi kita buat pahala untuk kita kecuali ada kes-kes yang tertentu yang kita perlu doakan kepada dia, kita doakan. Ha, jangan duduk buat benda yang orang panggil yang tidak ada dalam dalam peraturan dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ikut motivasi banyak benda ya dia tu. Ha, kadang-kadang motivasi ni terperangkap dengan new UH age lah, terperangkap dengan uh, apa benda ni, uh, ajaran batiniah secara moden. Kita kata ada ada sahabat-sahabat dia. Baru ni saya dengar ahli motivasi yang masyur. Oh dia kata bila bila apa ni. Bila ada berlaku kes uh, kebakaran ke apa. Dia kata boleh jadi orang tu. Rumah orang tu uh, ada harta haram ke. Ada duit tak payah zakat. Kita kata apa cakap macam ni. Kita nak jadi penghukum kepada orang pula. Kita kata tak. Ha, cuma kalau sayang kepada keluarga. Bukannya bagi sedekah. Kita doakan untuk dia. Pertama-tama kalau ibu pula doa kepada anak, lagi mustajab doa. Cuma satu yang bahaya je, jangan doa untuk terpasar lah. Sahabat-sahabat kita ni. Doa minta isteri kepada kawan yang tak ada bini tu, tu masalah sikit. Takut melekat. Melekat amikah? Lain macam muslimat ni. Muslimat dengar tu, tak salah, lah. Tak tu cari pasal. Tak usah lah. Dia dia ada ami belakang ni malaikat bagi ami boleh kamu juga. Jadi kerja oh, ya. Baik, setakat itu dulu ulasan kita kepada tajuk sedekah pahala ke Fatihah. Sedekah pada diri sendiri lah, sedekah pada orang tua orang ni kita kata, lah, nak sedekah sedekah duit, pahala-pahala itu Allah Taala beri. Kadang-kadang pahala dia mari kita bersebab. Bila kita ajar Quran kepada orang semua, dia baca Quran tu pahala mari kepada kita. Kerana itu Nabi SAW mempunyai pahala yang paling banyak sekali. Siapa? Nabi. Sebab apa? Semua umat ini Lalu ikut mana? Lalu ikut lorong Nabi SAW Itulah yang disebut dalam hadis Bila mati seorang anak Adam Kecuali tiga perkara Di antaranya ilmu yang bermanfaat ia dia sebarkan kepada orang Kita bagi ilmu bermanfaat Silakan ada lagi soalan? Fadal ha. Ada lah Bismillah, Ustaz. Apa Dalam satu hadis daripada Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu, dia pernah berkata kepada Nabi, "Inna ummi qad matat. Afa anha?" Sesungguhnya ibuku telah pun wafat. Boleh tak aku bagi sedekah bagi pihak ibuku? Maka jawab Nabi, "Na'am, boleh." Fa ayyus sadaqati afdal? Dia bertanya lagi, "Apakah bentuk sedekah yang paling afdal?" Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Suqiyal ma'." belanja air ataupun jamu orang minum air. Jadi bentuk soalan saya hari ini, adakah ianya terhad hanya kepada jamu orang minum air? Dan yang kedua, patut tak kita jaharkan aku belanja minum air ni untuk bagi pahala pada mak aku? Allah Ta'ala Alam. Ini soalan ke Sindi Abu Talha ni? Nak buat tak ada air ni depan? Uh, hadis uh, tentang sedekah eh, sedekah kepada pahala kepada orang mati itu sampai ke pahala dan kita tak perlu bagi tahu kepada orang ni saya sedekah ni untuk mak saya sedekah kepada ayah saya bahkan sedekah ni masalah keikhlasan kita tu dalam hati kita je niat oh, saya sedekah hari ni kita kata kita beli nasi 20 bungkus nasi hmm, nasi mandi ke nasi apa benda dan kita ada 10 niat uh, 5 untuk ayah 5 untuk mak lima sendiri, lima untuk isteri, bagi-bagi pahala. Mana dia dia hari ni kalau kita nak tengok kita ni banyak akaun. Akaun kita banyak. Dah. Contoh sampai kita ni mudah. Dalam akaun kita boleh tekan nak pergi ke mana kita punya duit. Akaun ni, akaun ni semua masuk belaka. Jadi tak payah kita bagi tahu istihar-istihar sebab malaikat tu tahu belaka. Bahkan orang orang nak banyak-banyak apa ni, duk istihar-istihar ni dia nak ambil nak ambil perhatian orang ya. Oh dia ni di antara contoh anak yang baik dengan mak ni. Ha, Walah, tak ada orang dia tak pun dia pun tak tak cara-cara ke mak dia pun. Mana nak tunjuk. Mana dalam masalah keikhlasan kita tak perlu tidak perlu bagi tahu cuma masalah pahala ni benda tak nampak. Benda ghaibi kita kena niat barulah pergi kepada orang tu. Kalau tidak semua jadi hak kita. Jadi hak kita belaka. Uh, jadi dalam bak sedekah, bak apa ni, itu jelas Memang ada hadis yang ditanya oleh para sahabat tentang apa yang aku boleh buat setelah muak aku mati. Dalam ada dalam hadis tu. Nabi sebut, mu boleh sedekah pada dia boleh apa? Jadi kita katakan alhamdulillah pada jemaah sekian. kita jangan banyak terlalu memperluaskan benda yang tidak tidak terlalu luas. Ini apa benda semua kita nak buat bagi pada orang maka kita kata itu itu di antara perkara yang merugikan kita dan kadang-kadang dia lebih daripada hak yang di yang diizinkan. Wallahu a'lam. Mana Mahdi ni? Berapa kitab dah boleh? Nak bagi dah ni? Nak. Baik, ada lagi soalan yang terakhirlah kalian. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bilakah seseorang itu boleh berkelah penuntut ilmu? Sebab ada orang bagi tahu orang yang tak belajar bahasa Arab ni masih orang awam. Kita ni orang awam belakalah. Yang belajar bahasa Arab pun awam juga. Jadi kita mengatakan selagi kita menuntut ilmu, kita bawa kitab, bawa pen, bawa kalam, pergi duduk dalam majlis ilmu, nama dia talibul ilmi lah. Penuntut ilmu lah dia. Cuma nak naik tarah darjat. Penuntut yang baru, penuntut yang pertengahan, penuntut yang sederhana, kita beza di antara. Sebab itulah kata orang, orang yang tak pandai langsung, itu dia panggil orang yang mukallid. Ikut je. Apa yang ustaz dia cakap, dia pun buat. Dia pun nak puas hati, dia tanya pula. Apa dalil sandaran? Boleh je tanya. Tapi bagi orang yang belajar tinggi sikit, dia panggil darjat dia darjat itibak. Darjat dia ni, aku buat ni berdasarkan dalil ni. Dia sendiri tu boleh cari. Boleh tengok dalil. Nah, itu dia panggil itibak. Tapi nak kata darjat mujtahid dalam kita hari ni. Kata di para ulama, mujtahid mutlak. Macam imam-imam besar tu sudah tidak ada. Tapi mujtahid beberapa masalah memang wujud. Cuma ulama semasa ni dia tak berani nak kerja seorang. Tak berani nak pandangan seorang. Nak senang orang cantas. Maka peringkat antarabangsa sudah ada majma' al-fiqhi. Akademik fiqh antarabangsa. Di Mekah ada, nama dia Al-Majma' Al-Fiqh Al-Islami. Di bawah Rabitah. Di Jeddah ada juga Majma' Al-Fiqh Al-Islami. Di Malaysia ada juga majlis muzakarah kebangsaan. Contohnya, fatwa. Ada majlis negeri-negeri. Ada panel syariah, panel syariah. Itu semua panel-panel tu dia tak pernah nak buat seorang. Sebab ilmu tu bila digabung akan jadi banyak kemantapannya. Jadi kita hari ini pun kalau kata orang yang tak belajar bahasa Arab tidak menuntut ilmu. Dia menuntut ilmu. Ada orang yang mula pereka permulaan ini tak belajar bahasa Arab lagi. Nanti-nanti dia belajar. Ada yang belajar bahasa Arab, dia pandai. Ada yang belajar bahasa Arab pun tak pandai-pandai Arab juga. Macam-macam berlaku. Sekarang ini kita tengok. Saya tengok saya kagum dengan acara antarabangsa. Tanya awak ngaji mana? Dia kata dia mengaji dalam negeri ya. Kita kata Masya Allah. Ada yang belajar luar negara. Belajar negeri Arab. Balik. Dia punya bahasa Arab. Tak jadi juga. Jadi kita mengatakan ilmu itu dengan belajar, betul-betul kamu kemudian kita memarasa. Kita kena, apa yang kita belajar itu kena praktik. Ya, kalau tidak, tak jadi. Ngaji dengan Arab pun tak ada juga. Duduk ngaji dengan Arab pun duduk saya dengan orang Bangladesh. Anta fi, anta ma fi. Akhir kali, semuanya fi, fi, ma fi belakang. kata senangnya bahasa Arab ni fi, ma fi, fi, ma fi. Nah, jadi gitu ya akhirnya. Allah Allah, jadi kita janganlah uh, memperkecilkanlah usaha sahabat-sahabat kita nak mengaji. Kita kata mari belajar. Semua belajar ni termasuk dalam talibul ilmi. Man salaka tariqan yaltamisu bi ilma. Nabi kata siapa dia belajar, berjalan mencari ilmu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah Taala permudahkan jalan nak pergi ke syurga. Nak pergi syurga ni kita kena belajar menuntut ilmu. Sekarang ni timbul soal soalan, ustaz, semalam saya jumpa seorang sahabat, dia kata saya dah mula belajar tafsir Quran Abu Anah ni daripada awal Al-Fatihah sekarang habis surah Baqarah dah. Boleh ke saya teruskan? Sebab ada kontra, kontroversi. Ada orang kata tak boleh mengaji tak ada guru. Siapa yang mengaji tak ada guru, Syaitanlah guru dia. Eh kata awak. Mau mengaji aku dalam YouTube, muka kat depan tempat tu abang anak. boleh kata syaitanlah guru dia. Subhanallah, mana boleh. Nah, jadi kita kata yang yang ulama kata betul. la syaikha apa ni pas syaitan syaikhuh. Siapa dia ngaji tak ada guru, setai lah guru dia betul lah. Dia baca benda yang pelik-pelik. Baca hadis-hadis, hadis, -hadis, hadis ni perlu kepada huraian, perlu kepada penjelasan. Tiba kita baca hadis, pakai berjumpa mata tu, pakai jadi lu Tak boleh lah gitu. Kalau baca ayat Quran, apa jadi? Tuhan kata, faktulul musyrikin, pergi bunuh semua YKP. Kita bawa pedang, bawa senapan, habis hawa YKP kita bunuh. Betul. Bila dia ada huraian dia, faktulul musyrikin bila, waktu bila tu. Ha, ya, kemudian Allah Ta'ala suruh juga kita buat berdamai ya. Jadi macam-macam hal -macam, mana tak boleh kita baca. Jadi kita kata orang yang belajar tak ada guru, saya tak guru dia betul lah sebab dia tafsir sendiri. Jadi kita ni ada guru, cuma guru di alam, di alam maya. Jadi kita ni ada alam nyata, ada alam maya, macam-macam ada alam tu. Dulu. dulu dua yang alamnya, alam barzah dengan alam, alam kubur dengan alam dunia, lalu ni ada alam maya satu lagi. Baru timbul ni mazhab baru ni, dia panggil mazhab alam maya. Sekarang ni orang ngaji dalam kelas pun tak marilah, dia pakai zoom. Dia kata, kenapa tak ramah mari pak kuliah ni? Dia kata, kita duduk rumah pengaji juga. Jadi, kalau, kalau nak suruh ramah, tutup dia punya live ni. Marilah ramah orang. Baru dia jadi dah. Ramah dah dia punya satu fenomena baru. Ada mas, hak semaya masjid, tapi dia balik dengar, dengar kuliah di rumah. Dia kata, duduk di masjid, masalah. Jadi, dia, dia dengar kuliah dua, dia, dia, dia dengar kuliah, dia nak dengar tu lah. Jadi, kita kata rugi sebab dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata, siapa dia solat berjamaah, kamu dia dia tunggu solat yang kedua, macam kuliah maghrib tu. Dia tak balik. Di antara solat ni dengan solat satu lagi, malaikat akan doakan dia. Allahumma gfirlahu, Allahumma rahamhu. Dan ditulis pahala solat sampai ke dia balik. Dia tulis pahala solat sampai ke sampai ke dia balik. Jadi kalau balik rumah, rugi tak? Putus. Habis saya nak dengar, ustaz ngajar. Ha, dia bodek kita. Kata beginilah, Boya telinga ada ke? Tak. Kita bawa pakar sebelah sini. Tengok Abu Ana sebelah lagi tengok ustaz depan. Aha. Kalau ustaz bawa cerita palsu, dua-dua masuk dia selingkuh belakang. Selesai <laughs> masa. Ustaz ni mula nak mula nak ngata orang kau contohnya. Ha, nah, masuk dua-dua lah selingkuh pakar tak dengar dia tu. Tapi pahala duduk dalam majlis ilmu tu ada. Pahala dalam masjid ada. Jadi kita tidak rugi. Ini kenapa anda teknik ni sebenarnya kita ni banyak banyak kerugian pahala dengan sebab teknikal salah. Orang okay, di mahkamah pun kalau kena tak nikah, lepas tak ada dua tiga tahun penjara lepas. Sebab apa? Sebab salah teknikal. Sebab itulah Nabi sendiri ajar dalam salah tak ni. Nabi kata, Inna ma'akdi, aku jatuh hukuman berdasarkan apa yang aku dengar kamu cakap. Bukti-bukti yang kamu bawa. Tapi mana-mana orang yang aku jatuh hukum, kalau lah benda tu salah, kalau mu ambil, memakai api aku. Dia kata, Nabi hukum ni. Aku hukum berdasarkan benda hujah. Jadi kita pun macam tu lah juga para jemaah sekalian. Jadi kita dengar apa yang yang baik-baik, yang tak baik tu kita tak boleh nak, nak menapai. Oh ni dalam masjid semua betul lah. Baiklah, uh, itu sajalah uh, perbincangan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan uh, kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته